Jadi ya So hari ni kita akan sambung Topik on refrigeration cycles So last week Okay saya harap kamu dah belek-belek lah Kamu punya peti sejuk And then dah uh, Lebih cuba untuk Memahami lah how it works So basically Refrigeration cycle ni something that Is a very common system Okay dalam engineering uh, Okay <coughs> So it is expected that all mechanical engineers are able to understand as well as analyze the refrigeration cycle. Mana ni. Okay slide saya dah buka tapi tak keluar lagi ni. Tak nampak ke slide? Ada masalah pula ni. Tak nampak. Yalah saya dah klik tapi dia tak mau respon. Apa Microsoft Team ni. Ah, ah, bawa. Okey, kau nampak kan? Nampak. Alright, good. Very good. Okay, so uh, last week, a little recap lah. Kita dah belajar tentang what is river apa the cycle berdasarkan definition dan juga based on the idea cycle. The reverse cannot cycle. Eh. Okay. ok so reverse Carnot cycle is the reference cycle Okay, ingat boleh reverse Carnot cycle Is the reference cycle for The analysis ataupun The uh, design of uh, refrigerant cycle Apa yang kita nak belajar hari ni Tentang extension okay, Ataupun modification daripada reverse Carnot cycle Mana modification ini Perlu because The reverse kinetic cycle is too ideal. It cannot work praktik, as a practice. Okay, so, uh, dalam analysis lefthin cycle seperti yang kita dah tengok last week, all of it is based on uh, the steady flow energy equation. Yang mana apa-apa kita nak calculate, Q, W, is all based on delta H, the, uh, the difference in enthalpy uh, between the inlet and outlet state of a specific process. Contohnya kalau kita nak tahu kita nak calculate heat transfer pada apa, um, uh, di, di evaporator di evaporator maka apa yang kita akan buat adalah analysis enthalpy change di evaporator tersebut so that is how we work, apa, how do we analyse the refrigeration cycle So uh, antara perkara penting yang kamu nak kena understand juga adalah tentang coolants. Okay, the understanding of coolants akan memberikan lebih apa design yang lebih baik lah. If you are involved in the design of refrigeration cycles, you must understand that coolants have different properties. Uh, maka dalam analysis refrigeration, um, properties akan berbeza mengikut pressure dan juga mengikut temperature. Okay, so different coolant akan ada beza physics property berdasarkan pressure dan temperature. Saya so, ingat dalam dalam refrigeration cycle, okay the main parameter is actually pressure. Okay, pre pressure of the coolant because it will dictate what would be the uh, heat absorption condition as well as the heat rejection condition di evaporator dan juga di condenser. Uh, kita nak dapatkan temperature, temperature yang betul di evaporator dan juga temperature yang betul di condenser. Temperature apa? Temperature coolant. So, temperature coolant bergantung kepada the pressure of the coolant. So, kalau pressure salah dipilih, maka temperature tu maybe too low or too high. Ya. Ha. Yeah. Tak, tak nampak slide. Tak nampak slide pula. Ada saya angin tu lah dengan team ni. Ya. Dia ya. kadang-kadang ya, susah. Kadang-kadang senang. Ya. Ya. Right. Ha, uh, confirm kan? Dapat tengok tak? Dah Boleh. Dah yeah, ada? Okay, good. Thank you. So, okay, tak boleh. Tadi saya tunjuk yang slide lama-lama je. Um, one thing yang saya nak bagi tahu sebelum kita start kelas is that saya dah, last week saya dah upload satu set of slide untuk untuk recycling. cycle. Um, tajuk dia apa refrigeration part A. Okey tapi saya dalam seminggu ni saya ada buat penambahan ada modification. So saya baru je upload tadi a new set a new file untuk uh, untuk refrigeration cycle. Okay, tajuk dia refrigeration complete. Uh, so boleh sila download yang tu lah untuk reference uh, untuk kelas ni dan juga untuk study. Dan juga saya upload uh, steam table of properties untuk rujukan bagi kita buat analysis hari ini. Alright, so untuk hari ini kita boleh continue lah. Kita start on uh, the extension for refrigerant cycle. Maka kita nak masuk on the actual ataupun practical cycle. Okay. Practical cycle ni ada banyak jenis. Yang kita nak cover ialah the basic one yang kita biasa gunakan untuk peti sejuk, untuk aircon, untuk aircon rumah, aircon kereta which is called the vapor compression refrigeration cycle. So kenapa dia panggil vapor compression? Maksud dia apa? Compress vapor lah. Maknanya proses compression tu akan berlaku yang mana compression itu akan compress vapor semata-mata. Ya okay, vapor semata-mata. That's why it is called vapor compression. Kalau nah, kita perhatikan the, the previous reverse Carnot cycle yang kita dah study last week, the reference cycle. Kita akan abati compression bermula of course uh, daripada uh, pada state 1 akan keluar state 2. Okay. That is the compression process. Okay. State 1, state 2. That is compression. Tapi compression yang berlaku untuk reverse cannot cycle bermula pada state 1 ni eh, dan state 1 berada pada keadaan mixture. Ada vapor dan ada liquid. Ah, uh, so, untuk vapor compression reverse cycle, the compression will no longer uh, ex, apa bermula dalam keadaan mixture ataupun tidak lagi handle mixture. Kompresor tidak lagi handle mixture. Dia akan handle vapor sepenuhnya. So that is why it is called vapor compression refrigeration cycle. So this is a TS diagram based on the reverse Carnot kind of cycle. Kita nak tengok okay, what are the problems that associated with this ideal cycle dan kenapa kita kena improve ataupun more modify. Okay. So the first a problem, problem number one tentang expansion process iaitu di turbine. Okay, ingat balik. Uh, Kau refer balik diagram untuk last uh, reverse cannot cycle. Proses expansion. Expansion ni maksudnya pressure akan drop lah. Daripada pressure condenser kepada pressure evaporator Nah, Itu maksud expansion. Okay, proses expansion akan menghasilkan pressure drop. Kita nak pressure tu diturunkan. Proses yang kita guna expansion. Device yang diguna untuk expansion. Dalam reverse cannot cycle ialah turbine. Jadi, bila kita guna turbine it will have work output. Okay. Adakah work output satu objektif untuk refrigeration cycle? It is not. Right? Work output is not the objective of a refrigeration cycle. Objective refrigeration cycle is to absorb heat as much as possible from the refrigerated space. Iaitu objektif dia di sini, kat bawah ni. Q evaporator ataupun Q in. Sebanyak mungkin. Nak dapatkan sebanyak mungkin Q in, itulah objektif. Eh, tapi work output bukan objektif. work output yang keluar apa, kalau kita pasang turbine ni dalam practical cycle, dia kerja dia very slow. Okay, very slow eh. Mana shaft tu kamu boleh tengok dia berpusing. Kalau shaft engine ni kita tak boleh tengok dia pusing. Dia rotation dia terlalu laju, RPM dia tinggi. Ini nampak macam shaft tu tak bergerak, dia static tapi dia because it is moving very, rotating very very fast. Tapi kalau shaft turbine untuk refrigeration cycle, kalau kita pasang juga turbine ni, kita akan dapat nampak shaft tu berpusing. sebab rotation ni slow. The work output is low. jadi tak guna pasang pun. Ya, tak guna pasang. And then it will increase the system complexity kena bila ada turbine, kena ada subsystem untuk untuk operate the turbine. Okay. so kita pun, uh, cycle bukanlah objektif dia untuk produce work. jadi semata-mata oleh sebab itu, kita tak perlu ada turbine. Ya, oleh sebab itu, kita tidak perlu ada teban untuk proses expansion 3-4. Okay, tapi, objektif untuk lower the pressure daripada pressure condenser to the evaporator pressure is still needed. Objektif itu mesti ada ataupun proses itu mesti ada. Expansion 3-4. Mesti ada pressure drop. Supaya kita dapat temperature yang rendah. Okay, clear? Eh? Kita nak dapatkan temperature rendah di sini, di evaporator. So, that, that is why kita kena Uh, obtain the pressure drop Ataupun achieve the pressure drop. Tapi kita boleh guna device lain, tak perlu guna termain. Expansion can be achieved yeah, in another way. One of the way is to use, can replace the termain with another fluid expansion device. Yes, that, that that does not add to system complexity. iaitu contohnya satu throttling valve. It's satu throttling valve. Yeah. Apa maksud throttling valve? It is a mechanical device that is used for fluid expansion. Okay, does not require work input or produces work output. We normally assume to operate under adiabatic condition. Of course, it is non-adiabatic. That's the operation sebenar. Tapi kita dalam analisis, kita boleh assume dia adiabatic. Okay, so design tertelimpah ni quite simple. Actually very simple. Dia tak perlukan pipe pun. Dia perlukan just a change in tube diameter. A change in tube diameter. Daripada tube kecil jadi tube besar. Ini daripada cross section tube kecil jadi tube uh, cross section tube yang besar. Okay. Right. Maknanya cross section berubah. Apabila cross section berubah, area berubah, cross section berubah, maka pressure akan drop. Okay. pressure akan automatic drop due to apa jika forces yang dalam fluid tersebut adalah sama. Ingat balik hubungan antara pressure, force dengan area. Okay. pressure, force dengan area. Alright, so kalau force tu sama tapi area makin besar, maka pressure akan drop. So, that is the operation of a throttling valve. Ini kita just ubah size tube. It ubah size tube ataupun pipe yang membawa coolant tersebut. So, it will not have work input, it will not have work output. But it is just a change in pipe diameter. Okay, So, it is very simple. So, untuk practical cycle ni, vapor compression cycle, kita akan ubah turbine, tukar turbine dengan valve, okay, throttling valve ni. Dan daripada segi analisis, there will be changes because there is no heat input, there is no work output untuk throttling valve. Okay, Q pun tak ada sebab kita sim batik. Work pun kita dah ah, kata tak ada tadi. Input tak ada, output tak ada untuk work. Maka uh, of course kinetic energy change, potential energy change pun kita neglect. Maka bersama ni tinggal delta H. The steady flow energy equation untuk proses expansion akan jadi delta H. Apa maksud dia? Zero lah. Okay, delta H sama dengan zero. Ataupun H3 sama H4. This is uh, the change in terms of energy analysis. Yang kita akan apply untuk proses expansion. Yang menggunakan throttling valve. And meaning enthalpy, energy pada state 3 dan 4 sama. Sebab tidak ada langsung haba yang keluar masuk. Dan tidak ada langsung work yang keluar masuk. Semasa proses expansion. Tetapi pressure berubah. Pressure akan drop. Bila pressure drop, temperature pun akan drop. Okay. perubahan pressure dan temperature ada. Tapi jumlah tenaga dalam coolant tersebut tidak berubah. Ha, benda ni nampak macam pelik. Macam mana pressure boleh drop, temperature boleh drop tapi jumlah tenaga tidak berubah. itu berdasarkan proses apa prinsip throttling. ini antara diva-diva mechanical yang boleh menghasilkan this kind of effect. Pressure dan temperature drop without any energy change. Ha, ini spesifik untuk satu proses mekanikal yang kita panggil throttling. Ha, ini kamu kena faham lah dari segi fluid mekanik ni benda ni sebenarnya. Okay, problem number two. Okay, problem number one tadi apa? Kita akan uh, replace turbine dengan valve. Okay, there will be no more turbine, so there will be no more work turbine. Okay, untuk problem number two, lah, uh, yang lebih major lah sebenarnya. Fluid phase entering the compressor is multi-phase or mixture. Okay, maknanya step one. Step one. The fluid entering the compressor. Ni compressor kat sini eh. Satu, dua. Maka step one berada pada keadaan multi-phase ataupun mixture. Ada liquid, ada vapor. Apa kesan dia? Kalau ada mixture masuk dalam compressor. Yang mana compressor tu adalah satu mechanical device yang bekerja dalam keadaan rotating ataupun dalam keadaan reciprocating. Maksudnya dia ber, setiasa bergerak lah. Ada sistem bergerak dalam device tersebut. Maka bila satu device kena handle dua, kena handle fluid dalam dua fasa. kula ni masuk dalam keadaan dua fasa. Liquid and vapor. It will lead to instability within the compressor due to different fluid densities. Boleh faham tak apa maksud dia? This will lead to instability within the compressor due to different fluid density. Elok kamu fahamkan sekarang hari ni juga. Okay, hari ni sekarang ni juga apa maksud ni because you will find this in many places dalam dalam mechanical device kamu akan tengok contohnya pump, compressor, mungkin turbine juga yang akan berada dalam keadaan bekerja yang tak stable ya. Yeah. disebut tak stable ni, kita paling mudah kita nak perhatikan dia tak stable ataupun tidak dia yeah, daripada segi vibration dia. Yeah, dia bergegar tidak. Okay, contohnya pump, pump handle fluid. Yeah. dia dia bekerja dalam keadaan dia terlalu kuat gegaran dia, ha, maka itu maksudnya dia dalam keadaan instabil, instabil. Ha, kemungkinannya sama problem dia, iaitu ada liquid and vapor portion ha, so, kena fahamkan, kenapa bila ada liquid and vapor, dia akan menyebabkan instability dan instability is due to different fluid density ha, betul ke statement tu? Cuba fikir betul ke different fluid density ni kulit yang sama contohnya, contoh sajalah eh, water Okay, contoh water satu fluid dalam dua fasa yang berbeza liquid dengan vapor. Adakah density water liquid dan density water vapor sama ataupun berbeza? Fluid sama kan water. But okay, of course due to the phase difference berbeza. Water dalam fasa liquid of course density dia lebih padat. Okay, heavier lah. Water dalam vapor maksudnya dalam keadaan steam. Of course density dia less sebab dia kadang keadaan fasa gas. Right. Ha, maka walaupun dia satu substance yang sama, it can have different density due to the phase. Maka cuba bayangkan kalau satu kompresor. Okay, cuba bayangkan kompresor ni macam engine lah. Piston, silinder, sistem. Ada piston, ada silinder. Fluid masuk. ya, okay, fluid masuk. Kulun masuk. Piston dia akan tekan. Kompres. Ha, maka dia akan keluar. Fluid akan keluar dalam keadaan pressure yang tinggi. Right? Sebab dia dimampatkan, ditekan. Right? Okay, cuba bayangkan fluid termasuk masuk dalam keadaan dua fasa. Dua fasa. Liquid and vapor. Different densities. So, apa yang akan berlaku at the piston head pada area piston yang bersentuh dengan fluid tersebut? Adakah forces yang akan dialami oleh piston head itu sama? Sekata sepanjang piston head. Nah, logiknya tidak. Sebab ada bahagian piston area, okay, head ya, ia akan berjumpa dengan fluid yang berada pada fasa liquid. Sebahagian lagi area akan berjumpa dengan fluid yang berada pada fasa vapor. Dua-dua density berbeza. Dua-dua density berbeza maka kalau dia beri tekanan pada dengan force yang sama, dia akan mengalami perbezaan daripada segi force different atau reaction. Reaction antara fluid dengan piston head. Sebabkan density fluid yang berbeza. Bahkan fluid yang ada yang ada liquid, force dia tinggi sebab liquid tu density dia besar. Tapi force di bahagian vapor rendah. Ha, maka adakan wujud di atas piston head, ke okay, atas piston head tersebut different forces. Bila different forces akan wujud vibration. Dia tak stable. Kalau bila kita nak uniform force acting on the piston head supaya pressure dia sah, sama. Tapi kalau different forces due to different densities of the fluid maka akan berlaku akan berlaku apa different forces different pressures dan kemudian efek dia adalah vibration ha, maka itulah kesan yang besar kepada kompresor jika kita masukkan juga coolant dalam keadaan multi phase maka kompresor cepat rosak ha, itu dia punya practical effect dia efek yang kita akan jumpa adalah vibration yang kuat pada kompresor tersebut Maka akan menyebabkan berlakunya kerosakan. Jadi tiap-tiap minggu kena tukar kompresor. Tak logik lah. Jadi kalau kita guna reverse Carnot Cycle ni, tiap-tiap minggu kena tukar kompresor. Sebab cepat rosak. Nah, maka kita sebagai engineer yang hebat, bijak dan malas, maka kita nak elakkan buat kerja tiap-tiap minggu. Maka apa yang kita buat adalah kita kena tukar solution dia untuk problem ni adalah tukar keadaan state one. Dia tukar. Anjakkan dia. Ke, ke mana? Takkan ke kiri kan? Kita anjakkan ke kanan. Tolakkan state one, pergi ke kanan. Supaya dia berada pada fasa vapor sepenuhnya. Jadi secara praktikal, yang kita nak adalah fasa vapor yang mas, fasa fasa coolant. Ini fasa coolant yang masuk dalam kompresor should fully be in single phase vapor eh, mana tidak ada langsung liquid. Just a single phase. That's why this refrigeration cycle dipanggil vapor compression. bukan lagi mixture compression. Jadi vapor compression refrigeration cycle. Inilah dia sistem peti sejuk kita. Inilah sistem aircon. Yang, yang sistem yang digunakan dalam aircon sistem rumah kereta. this is the normal cycle. Okay, so macam mana nak anjak ke kanan? Senang cakap ya. Macam nak buat? Macam nak start, anjak kan? Step one to the right. Uh, ha, this can be achieved by enlarging the evaporator design so that more heat can be absorbed and the liquid changes to vapor. Evaporator lah. Design evaporator di sini. Um, di, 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 apa, design tu akan membenarkan heat absorption ni daripada empat bergerak sampai satu berada pada keadaan vapor. Maksudnya dia tak berhenti kat sini. Heat, heat transfer tu very effective supaya heat, heat exchanger tu kena besar lah. Kena cukup Keadaan operation dia, size dia dan sebagainya Kena cukup untuk membenarkan state 1 Berada pada phase vapor okay, Kalau design dia tak cukup besar Contohnya heat exchanger Kamu pilih NTU dia tak betul okay, Ataupun dia punya Heat capacity tak betul ha, Maka state 1 mungkin duduk sini satu dia Duduk dalam mixture lagi ha, Jadi ini semua berdasarkan design okay, Semua keadaan ni berdasarkan design Macam nak ajak satu fully jadi vapor Berdasarkan design Berdasarkan your knowledge on how to design and operate and select the proper heat exchanger. Kamu dah belajar in the last chapter. Okay. So itu adalah dia punya solution. Dan bila kita nak shiftkan satu pergi ke vapor, maka akan berada akan berlaku beberapa apa ada berlaku perubahan lain. Iaitu bila satu bergerak ke kanan, maka dua pun automatic bergerak ke kanan. Sebab follow. Dua ni follow satu. Okay, dua follow satu. Arah apa dia punya dia punya reference point untuk state 2 bergantung kepada state 1. Okay. State 1 will shift to the right where the minimal position is at saturated vapor state. Minimal eh. Minimal ialah pada saturated vapor state. Boleh ke state 1 berada pada superheated? Boleh. Tak ada masalah. That's up to you based on your requirement. Cooling requirement. Can also exist as superheated vapor. State 2 will also shift to the right following the position of state 1 and definitely exists as a superheated vapor lah. Okay, state 2 confirm jadi superheated vapor. Asalnya saturated untuk ideal cycle. Tapi bila untuk vapor compression cycle ni dia akan jadi state 2 akan jadi superheated automatically. Dan apa lagi kesannya Ialah kepada compressor work. Compressor work will automatically increase. Nah, ini adalah negative effect. <coughs> okay negative effect bila kita anjakkan satu ke kanan. Jadi vapor sepenuhnya. Problemnya kita nak selamatkan kompresor. Betul tak? Problem tu tadi kan. Kita statement dalam kotak biru tu. Kita nak selamatkan kompresor due to instabilities. Bila ada mixture. Tetapi bila kita nak selamatkan kompresor. Efek dia adalah kompresor work itu perlu lebih besar. Untuk membenarkan sistem ini run. Secara praktikal. Tapi tak apalah. Work input memang besar. Di, bertambah tetapi dia tak ada problem excessive vibration. Kompresor okay, compressor tu tak mudah rosak. Ha, boleh kerja 5 tahun baru rosak. Okey lah tu. Kalau tidak kena tukar tiap, -tiap minggu. Okay, so penalty dia untuk kita dapatkan apa, apa stability daripada segi compressor service yang okay, maka work diperlukan lebih besar untuk operate the cycle. Jadi this is give and take. Dalam practical engineering, confirm ada macam tu. Kamu nak something yang better, akan ada penalty dia kat tempat lain. Ha, ni memang hukum yang Allah Ta'ala dah set. Ha, bukannya kita set, benda ni bukan hukum alam yang jadi gitu-gitu. Memang kalau kita nak benda elok, nak cemerlang, ha, kita kena korbankan something. Baru dapat kecemerlangan tersebut. Right? Ha, clear? Ha? Nak dapat A, memang kena spend time lah mengaji. Ha, PUBG tu letak tepi sikit. 4G kena korbankan kena mengaji bukan 4G tapi mengaji. Alright, baru dapat A. Sebab soalan susah ah. Ha? Exam part 1 dah susah, part 2 lagi susah. Okey. Jangan risalah confirm lagi susah. Alright, so okay, this is the vapor compression refrigeration cycle. Okey. Problem 1, tebal. Kita buang tebal, Tukang apa Problem 2, mixture phase pada state 1. Kita tak nak mixture phase rosakkan kompresor so kita tukar state 1 kepada vapor sepenuhnya. Alright, itulah dia punya uh, changes yang kita buat kepada reverse Carnot cycle. Okay? untuk mendapatkan satu practical vapor compression refrigeration cycle. Ha, nah, inilah bentuk dia. Ha, nah, ini kalau kamu belak, inilah dia sistem yang akan ada untuk aircon rumah, aircon kereta dan juga peti sejuk. Ini okay, the system on the left ni. Ada evaporator, ada compressor, condenser dan valve. Yang bukan lagi turbine eh. Kita tukar turbine dengan valve. Okay. Yang kita nak sejukkan ini. Space. Refrigerated space. As low temperature as possible yang kita nak set lah. So lagi, lagi rendah suhu, Q-in yang diperlukan lebih besar. More heat should be absorbed by the coolant in the evaporator. Okay. So satu masuk, kita tengok TS diagram kita telilikan dua-dua diagram ni schematic dengan TS. Okay, state 1 ialah inlet kepada kompresor. State 1 should be minimally berada pada saturated vapor. Kalau nak duduk kat superheated pun boleh tak ada masalah. Asalkan dia vapor sepenuhnya. So, diagram ni menunjukkan minimal phase lah. Minimal state iaitu state 1 pada pada saturated vapor. Okey so bila compression berlaku Ha, kita masih lagi untuk diagram ni okay, untuk diagram ni kita saya lukis dalam keadaan isentropic compression tapi untuk practical cycle of course dia tak berlaku secara isentropic mana ada 100% compressor efficiency tidak ada tak ha, tak, tak tak logik ha, tu kita akan tengok kemudian macam mana kita nak ambil kira efficiency compressor yang sebenar okay. kan mana state tu bukanlah directly betul-betul di atas state 1 kalau ikut diagram ni 2 dengan 1 straight line ini proses esentropi. Tapi ini just gambaran untuk untuk ideal case bagi vapor compression cycle ni. Yang sebenarnya dua akan berada pada position lain. State apa uh, position dua ni tinggi sikit daripada yang digambarkan. Ini saya ada diagram di depan. Don't worry. Okay, maka uh, untuk kita calculate compressor work, of course based on enthalpy difference sajalah H2 tolak H1. Okay, ini unit dia kilojoule per kilogram. So pressure is increased from pressure evaporator what the pressure condenser in the uh, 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 by the compre compression process using the compressor and then 2 3 tengok diagram kinetic 2 3 adalah proses heat rejection q out heat rejection from the coolant reject heat to the surrounding surrounding itu adalah heat sink okay uh, so the temperature of the heat sink is important maknalah kalau temperature heat sink 30 ni 30 heat sink temperature 30 sorry eh heat sink temperature 30 maka coolant temperature should be higher temperature 2, temperature 3 should be higher than temperature heat sink alright uh, so itu key lah untuk kita uh, pilih pressure condenser yang sesuai pressure condenser yang sesuai mesti menghasilkan temperature 2 dan 3 yang lebih tinggi daripada temperature heat sink alright so proses heat rejection daripada coolant di condenser akan berlaku biasanya sehingga state 3 ataupun exit daripada condenser adalah pada fasa saturated liquid. Okay, saturated liquid. Ini normal phase. Okay, normal phase untuk, untuk untuk apa coolant selepas dia mengalami condensation normal phase. Kalau tak kalau tak dinyatakan state 3 ni apa, so assume dia saturated liquid. Okay, boleh eh? Assume dia saturated liquid. And then, proses 3-4, kita gunakan device baru. Tak lagi gunakan turbine. We use throttling valve. Maka, untuk gambaran proses 3-4 akan berubah. Kalau 3-4 yang tadi, untuk reverse current cycle, dia straight line. Dia straight line. Kalau gunakan turbine, dia proses isentropic. Ha, tetapi kalau gunakan valve, dia tak ada proses isentropic. Dia proses constant enthalpy. Okay, proses throttling yang menghasilkan efek constant enthalpy. Ni, H3 sama dengan H5. Jadi dalam TS diagram, kita nak gambarkan proses constant enthalpy. Enthalpy tak berubah. Dia garis dia garis lengkung. Dia lengkung ke dalam macam ni. Lengkung ke dalam. So sebab pressure drop, maka uh, line ni proses tu akan uh, kita gambarkan sebagai garis lengkung masuk ke dalam. Ha, itu maknanya proses constant enthalpy. Okay, proses constant enthalpy jadi empat side effect menggunakan throttling valve ialah empat teranjak ke kanan. Betul tak? Asalnya empat betul-betul duduk bawah tiga. Asalnya empat betul-betul duduk bawah tiga. Ha, sekarang empat teranjak ke kanan sebab proses konsep entalpi tu ialah proses yang melengkung ke ke dalam, ke kanan. Maka 4 otomatik berada lebih ke kanan daripada asal. So ada efek tak? apa adakah dia efek tu positif ataupun negatif kepada performance sistem positif ke negatif okay, kalau empat dah teranjak ke kanan efek dia negatif okay, negatif efek kepada performance sistem sebab apa sebab Q in ataupun Q evaporator ni makin rendah tengok Q evaporator kita nak calculate dia based on H1 minus H4 H1 minus H4 so kalau H4 lagi jauh daripada H1 lagi jauh, mana different ni lagi besar. Mana Q in lagi banyak. Lagi banyak haba boleh ab, absorb. Clear? Ha, maka penggunaan throttling valve akan menyebabkan cooling cooling effect Q in will reduce. Cooling effect will reduce. Ha, itu penalty. Penalty ya, menggunakan throttling valve. Okay, penalty menggunakan throttling valve. Ha, menggantikan turbine. Tapi terbang kita memang tak boleh guna pun, tak praktikal. Bayangkan kamu beli peti sejuk, ada syah terkeluar. Ada berpusing kat belakang. Ha. Jadi tak, mungkin kalau, kalau kamu ni budak kecil, umur 3-4 tahun, seronok lah tengok. Tapi kalau dah besar tu, menyampah lah. Kita tengok apa benda pula, benda apa, berpusing macam ni. Keluar pada fridge, ya, menyusahkan kita. Membahayakan juga. Ha. Maka kita kena tukar. Kepada throttling buff, tapi penalti dia adalah, there will be, uh, slightly ataupun apa reduction lah reduction in q evaporator q okey alright slight reduction jadi itu dia punya penalty okey so okey next one okey ni fasa-fasa jelah saturated or superheated vapor di state 1 to state 2 confirm you super state three, dia superheated state 3 dia keadaan saturated liquid state 4 liquid vapor mixture state 4 tak ada masalah mixture sebab dia tak masuk kompresor. Yang masuk kompresor state 1. State 4 tak ada masalah mixture. Okay, seterusnya, macam mana nak calculate COP untuk vapor compression cycle. Okay, COP, definition saya dah bagi last week lah output over input. Kalau kita pakai sistem ni untuk sebagai refrigeration system, okay, maka calculation ni ialah output ialah Q in, input adalah work in. Sekejap, ya. Ada gangguan sedikit. Okay. Nampak lagi slide kan? Tak ada masalah kan? Alright. Um, nampak betul tak? Nampak slide? Dengar suara saya. Hello? Okay, okay, man. Okay. Uh, sebab tadi uh, sebab tadi ada gangguan line. Okay, okay. Hmm, bandwidth. Alright, so, okay, COP eh. Uh, COP kita calculate based on Q-in over work-in based on definition output input tapi kalau sistem ni kita use as a heat pump maka of course output dia bukan lagi Q-in output yang kita nak objektif heat pump ialah Q-out nak hantar haba ke satu ruang contohnya rumah kita nak hantar sebanyak mungkin haba untuk panaskan ruang tersebut so, tengoklah macam nak calculate COP berdasarkan function as a refrigerator ataupun as a heat pump Menggunakan sistem yang sama uh, Okay sekarang kita nak tengok macam mana nak ambil kira efisiensi okay, Dalam calculation okay, Efisiensi ni akan memberikan kesan kepada state 2 okay. State 2 yang saya lukis sekarang ni Yang kamu tengok di depan sekarang ni State 2 dia berada straight Dengan state 1 Maksudnya proses ni kita assume isentropic S1 sama dengan S2 okay, Tapi yang actualnya Of course ada efisiensi Compression ada efisiensi Ada losses jadi sistem tu tidak mengalami 100% efficiency. Maka state tu sebenarnya bukan di situ. Maka state tu yang sebenar kita boleh dapat melalui penggunaan uh, analisis menggunakan isentropic efficiency of compressor. Okay. sekarang kita akan tandakan state tu yang sekarang ni sebagai 2S. S maksudnya proses proses tu proses isentropic. Ni line yang kita nampak sekarang ni adalah kita panggil sebagai isentropic path. Okay, isentropic path maknanya Ini dia path kulen tersebut jika ia mengalami proses isentropic dan exit state dia kita panggil 2s state 2 ni kita sekarang ubah jadi 2s kita rename okay, rename jadi 2s maka okey yang mana s2s s2s sama dengan s1 s2s sama dengan s1 alright so actual path ialah ke kanan Actual path Sebab mengambil bila, Apabila kita mengambil Kira ada losses dalam Sistem compressor okay, Ada losses dalam sistem compressor Maka actual path adalah The dotted line tu Ke kanan okay, Ke kanan Dan menghasilkan exit point 2A Bukannya 2S Yang sebenar Yang akan wujud okay, the, In the practical condition adalah State 2A State 2A ni sahaja yang wujud Dari segi practical 2S ni sebenarnya tak wujud tapi kita tandakan sebab kita perlukan dia sebagai rujukan analisis okay, untuk rujukan analisis meaning dalam um, analisis refinery system bila kita nak dapatkan H enthalpy ya enthalpy 2A H2A kita kena dapatkan lu H 2S nah, tu normal root okey normal root untuk analisis maknanya walaupun 2S ni tak wujud tetapi kita wujudkan supaya kita boleh refer dia untuk dapatkan H2A. Alright? Kita dapatkan H2A. Matlamat dia nak dapatkan entalpi 2A saja. Sebab 2A saja yang sebenarnya state yang wujud dalam sistem vapor compression cycle. Okay, clear eh? Konsep. Ini konsep sains lah dalam analisis uh, refrigeration. Okay, so macam mana kita nak hubungkan 2A dengan 2S is through the isentropic efficiency term okay isentropic efficiency of the compressor kita boleh tulis dalam bentuk ini okay the efficiency of a compressor is equal to the compressor efficiency oh, sorry compressor work untuk isentropic path bahagi dengan compressor work untuk actual path point senang nak faham work compressor isentropic bagi work compressor actual okay work compressor isentropic sebenarnya lebih rendah daripada work compressor actual. Maksudnya apa? Maksudnya kalau sistem compressor ini run secara isentropic, fully 100% efficient, of course work yang diperlukan untuk naikkan pressure daripada evaporator pressure ke condenser pressure ni, work dia lebih rendah sebab dia 100% efficient. So that's why term work compressor isentropic di atas. Sebab nilai dia lebih kecil daripada yang actual. Kalau untuk actual dah ada losses. Okay, ada log losses. Ha, maka dia suatu term ni duk bawah. Okay, kalau nak faham kan macam ni lah. Okay, kalau nak faham kan. Kita, okay, kalau kita nak naikkan pressure. Kita target nak naikkan pressure evaporator ni. Okay, pressure evaporator satu bar. Nak naikkan kepada pressure condenser 10 bar. Ha, tu target dia. Mesti nak dapat 10 bar. Kalau tak dapat 10 bar, sistem ni fail. Okay, kita nak dapatkan 10 bar. pressure. Daripada satu pergi ke 10 bar. Okay, itu target untuk compression. So kalau sistem itu betul kompresor ni adalah 100% efficient, maknanya proses isentropik, proses yang dilalui oleh 1 ke 2S, maka work yang diperlukan kalau kita calculate contohlah, kalau kita calculate 1 kW, pressure nak naik 1 ke 10 bar, atau memerlukan kerja sebanyak 1 kilowatt. Alright? Okay. Itu kalau isentropik. Kalau tidak ada langsung losses. Tidak ada langsung losses. Satu kilowatt nak naik daripada satu ke sepuluh bar. Tetapi kalau ada losses dalam sistem. Okay, losses dalam kompresor ni apa bentuk dia? Kena faham ya? mechanical engineer. Tak tahu losses dalam mechanical system. Teruk ah, ha? Baik berhenti ambil elektrik. Okay. Ha, kalau tak nak tahu sangat tentang vibration, tentang apa mechanical losses dalam sistem. Okay. Of course lah vibration lah yang paling, paling obvious. Okay. tapi of course kamu kena tahu what is the causes of vibration. Okay, this normally based on apa alignment problem. Okay, ha, tu normal normal lah. Kalau kita tak align betul-betul kita punya komponen, dia akan wujudkan compression yang apa vibration yang tinggi. Jadi juga the forces yang wujud dalam sistem due to the coolant phases. Ha, tu sebagainya. Ha, so benda-benda ni yang akan menyebabkan uh, problem yang akan menghasilkan losses. Of course, mechanical loss yang paling obvious adalah friction. Okay. friction loss. jadi ini benda-benda losses ni kamu kena faham. Relate balik kepada apa yang kamu dah belajar sebelum ni. Okay, so contoh untuk sistem compression tadi. Kalau ada losses sebanyak 10%. Kalau ada losses sebanyak 10%. Okay. dalam sistem ada losses sebanyak 10%. Dan kalau kita supply juga 1 kilowatt. Okay, compressor work masih lagi 1 kilowatt ada loss 10%. Okay. Adakah pressure akan sampai ke 10 bar? 1 bar ke 10 bar tadi kan target kita. Kita masih lagi supply 1 kilowatt tapi kita tahu ada losses 10%. Adakah pressure akan keluar sebagai 10 bar? Of course not. Sebab loss tu akan menghasilkan, akan menyebabkan actual work yang sampai kepada coolant tak sampai 1 kilowatt. Jadi 0.9 kilowatt sahaja. Clear tak? Asalnya 1 kW supply. Tetapi kalau ada loss 10%, maknanya sampai ke coolant cuma 0.9. Jadi bila coolant cuma dapat energy sebanyak 0.9 kW, pressure-nya tak sampai 10 bar. Sebab pressure untuk sampai 10 bar, mesti tenaganya yang dibekalkan kepada coolant adalah 1 kW. Itu nah, tu logik dia. Okay, logiknya. Itu kes, apa apa maksud this equation. Itu okay. masuk this equation. Kita okay. faham benda ni. Kita fikirkan betul-betul. So bila kita gunakan asentropic efficiency of the compressor. Kita boleh dapatkan term. Biasanya kita akan dapatkan H2A kat sini. Nilai H2A kita boleh dapat daripada this term. Okay. Biasanya efficiency compressor diberi. Contohnya 90%. 0.9 lah kat sini. Maka kita nak dapatkan H2A daripada this equation. Kita kena calculate dulu H2S. H2S. Yang so, nak dapatkan H2S ni biasanya melibatkan interpolation of data daripada steam table ataupun daripada table of property. Menggunakan hubungan ini. Yang okay, kita dah tahu satu hubungan untuk state 2S iaitu entropi dia sama dengan entropi 1. So ini satu hubungan yang kita akan rujuk untuk dapatkan entalpi 2S, H2S daripada table. Usually by interpolation. Okay. Dan kemudian dapat H2S, guna efficiency term ni untuk dapatkan H2S. A. A1 kalau kita dah tahu sebelum tu lagi lah ni nah, lah apa dia punya apa apa, apa apa kepentingan lah of this uh, equation dalam analysis refrigeration untuk kita tentukan sifat 2A okay. ingat balik dalam sistem vapor compression cycle ni hanya 2A yang wujud tapi 2S ni diwujudkan okay, sebagai bayangan untuk dapatkan point 2 a dan perhatikan temperature. Dari segi temperature, temperature 2A lebih tinggi daripada temperature 2S. Ha, ini betul. Okay, temperature 2A lebih tinggi daripada 2S. Maka dia, maksudnya dia memerlukan lebih banyak kerja. Okay, nampak line, line dotted ini lebih panjang daripada line 2S. 1 ke 2A. Okay, line 1 ke 2A lebih panjang daripada line 1, 2, S. Itu menandakan apa? Secara fizikalnya menandakan kerja yang actual lebih besar daripada kerja yang diperlukan untuk profit. Ha jadi ada pelbagai cerita lah dalam gambar ni yang kita boleh kamu boleh faham. Ya okay, kalau kamu betul-betul belek dah, dah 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 clear apa masuk-masuk dia gambar-gambar ni line-line ni memberikan maksud yang tertentu. Okay so ini adalah analysis yang kamu akan buat. Ini adalah term-term tenaga untuk evaporator, compressor, condenser, throttling dan inilah cara nak calculate COP danilah inilah term equation untuk calculate uh, menggunakan compressor komp efficiency untuk dapatkan H2A. Ada juga problemnya mana uh, calculate compressor efficiency daripada nilai-nilai H2S dengan 2A yang telah diberi. Ada juga problem macam tu. Alright. So kena tahulah macam nak gunakan all these equation dengan cara yang betul, dengan flow yang betul. So this is the vapor compression refrigeration cycle. Dan satu lagi perkara, ingat state 1 boleh jadi super heated. Tak sebetulnya satu rated dan apa. State 1 boleh jadi super heated. Okay. So now, the next thing, the next thing ialah tentang proses tambahan yang kita panggil sub cooling and super heating. Okay. Sub cooling superheating. super heating. Super heating tadi untuk state 1 lah. Sub cooling untuk state 3. So, problem sekarang ialah as a good engineer, kita nak Of course nak improve the COP. Kita nak improve the COP. So ada dua cara nak improve COP. By increasing the heat absorption. Okay, sorry. Uh, untuk improve COP ni. Ada cara dia ialah. By increasing heat absorption lah. Iaitu Q in. Q in formula dia H1 minus H4. Right. Yang berlaku di evaporator. H1 minus H4. So macam mana nak dapatkan. Nak increase heat absorption. Nah, itu dia punya problem. Nah, logik dia memang kalau kita nak improve COP heat absorption Q in ditambah ataupun ditingkatkan. Sebab itu memang objektif sistem kan. Objektif sistem Q in lah untuk refrigeration. okay, <coughs> cuma dari segi praktikal macam mana nak buat. Nak increase the heat absorption. Yang pertama, solution dia adalah sub cooling. Buat sub cooling after the condenser. Satu proses tambahan yang dipanggil sub cooling after condensation dengan cara enlarge the heat exchanger untuk condenser ataupun install sub cooler after condenser tapi sebelum valve. Jadi okay, ada dua cara untuk buat sub cooling ni. Enlarge the heat transfer menggunakan apa kita besarkan heat exchanger condenser ataupun install sub cooler selepas condenser. Kebiasaannya di kon uh, sub cooler yang install. Alright. So proses yang kita proses itu kita panggil sub cooling. Okey. Ah uh, superheat pula Uh, kita hasilkan superheated vapor at the evaporator exit by enlarging the heat exchanger enlarging the evaporator ataupun dari segi operation kita lower the coolant flow rate bila coolant tu mengalir dalam evaporator dengan kadar yang rendah tapi haba yang absorb tu banyak maka dia akan menjadi superheated dengan mudah okay, sebab mass dia sikit tapi haba banyak maka temperature dia akan increase dengan cepat sebab system dia tak banyak untuk absorb the, the heat. So temperature mass ah uh, coolant tu akan meningkat due to low mass. Jadi ini cara dia. Kita uh, kita tambah proses yang kita panggil subcooling dengan superheating untuk increase the CO COP. so daripada segi diagram okey. Uh, dari segi diagram okey ini yang asal eh. Ini ini sistem yang asal tanpa ah Okay, tanpa super ni. Okay. Okey. Kalau kita tambah asap kula dekat situ. Ha. Okay. Asalnya tidak ada. Ha, ni yang asal. Yang paper compression yang saya tunjuk tadi. And then, kalau kita tambah asap kula, itulah dia punya proses asap cooling di sini. Ini okay, akan menyebabkan kita ada dua position, kita ada position baru lah. Kita ada position baru. 3 prime. Okay. Normally kita tandakan 3 prime. Okay. Okay. Empat, memang ada spesifik untuk exit valve. Maka kita tandakan state baru yang keluar daripada subcooler adalah 3' prime. Yang mana fasa dia adalah compressed liquid. Okay. So keluar by condenser, coolant tu kita tanda sebagai 3 macam-macam biasa. Lepas tu ada subcooling. Lepas subcooling ada, kena ada state baru lah. Okay. So, state tu kita panggil 3' prime. Fasa compressed liquid. Kalau 3, fasa dia saturated liquid. Alright. And then untuk superheating, untuk super normally kita tak ada tanda special device apa-apa pun. Cuma kita tanda ke fasa je lah. Ha, state 1 adalah superheated vapor. Itu je. Sebab yang berlaku adalah, uh, normally kat sini, evaporator size ni kita besarkan ataupun flow rate ditambah. Ah, sorry, flow rate dikurangkan. Maka tidak ada apa-apa special device lah. Kita tidak ada apa-apa special device untuk superheating. Okay, tapi dalam segi TS diagram, dia, inilah perubahan yang boleh berlaku dari segi TS diagram. Perhatikan untuk state 1 dulu superheating, heating. Untuk state 1 superheating, heating. So, tadi state 1 dekat sini super, uh, pada point G iaitu saturated vapor. Maka dia beranjak ke 1 maka 2S dengan 2A pun akan follow. 2 dengan 2A pun akan beranjak ke kanan. Alright. Ni proses super, superheating So temperature daripada sini ke sini. Kita Temperature 1 ni kepada temperature tepu untuk pressure evaporator ni. Temperature ni. 2, okay, dua. temperature antara dua point ni. Eh. Beza temperature antara dua point ni kita panggil sebagai superheated degree. Okey, superheated degree. Ah ni saya tak tanda pula dalam dalam TS diagram. Okay, kamu boleh tanda nanti. Temp Beza temperature antara state 1 dengan temperature tepu atl okay, untuk pressure evaporator ni adalah dipanggil superheated degree. Alright? Okay. So untuk Subcooling, okay? ni adalah Subcooling degree. Temperature, beza antara temperature 3 dengan 3, prime adalah apa, uh, sub, apa, uh, sub cooling degree lah. Okay, sub cooling degree. So normally temperature 3 prime akan berada pada fasa compressed liquid. Tapi pressure sah, sama dengan pressure condenser. Nampak eh? Pressure, pressure 3 prime, pressure, pressure 3 prime adalah sama dengan pressure condenser. Okay. So bila temperature 3 prime lebih rendah daripada temperature 3, pada pressure yang sama, maka fasa 3 prime adalah compressed liquid. Okay. So macam mana kita nak dapatkan enthalpy? Enthalpy untuk H3 prime. Okay. Enthalpy untuk H3 okay. prime. Macam mana nak dapatkan dia? Itu nah, tu cara dia ada ada special special method lah. Ha, ni kat sini. Okay. Special method untuk dapatkan enthalpy untuk 3 prime. Sebab fasa dia adalah compressed liquid. Okay. Compressed liquid data tak banyak. Okay. data tak banyak ada dalam table. So kita boleh buat estimation method. Okay. Estimation method untuk dapatkan enthalpy 3 prime. Kalau kebetulan kamu jumpa table yang mana komprehensif data dia untuk satu-satu coolant -satu pada fasa kompres liquid, ha, boleh direct dia guna H3 prime. Dapatkan H3 prime direct daripada temperature yang diberi. Okay, tetapi kalau tidak ada data yang cukup, maka kita boleh buat estimation, yang mana kita estimate H3 prime ni sama dengan HF okay. H3 prime sama dengan HF, HF ni mana? HF ni entalpi sepanjang line ni HF entalpi sepanjang line tepu ni HF pada point F, mana pada point saturated liquid okay. tetapi dirujuk kepada temperature 3 prime maknanya seolah-olah kat sini kita, uh, point biru tu, seolah-olah kita ambil enthalpy 3 prime tu di sini. Ha, maknanya estimation. Dia, dia lebih kurang sama. Dekat-dekat je kan value dia. Dekat-dekat. Okay, okay, that's why kita ambil H3 prime lebih kurang sama dengan enthalpy di sini. Iaitu enthalpy pada HF at T3 prime. Merujuk pada temperature 3 prime. Jangan ambil HF pada pressure 3 prime. Pressure 3 prime. Jangan. Salah. Okay, sebab bika, kalau kamu ambil HF at pressure 3 pressure maka sebenarnya kat sini nilai yang kamu akan ambil tu kat sini di sini sebab h uh, pressure 3 sama dengan pressure 3 maka data yang kamu dapat ialah di sini hf tu jauh daripada keadaan entalpi yang sebenar ha, jauh jauh sangat beza jadi kita tak nak ambil data yang jauh kita nak ambil data approximation yang dekat-dekat ni saja barulah tepat right ok, bukan tepat maknanya acceptable ok, maknanya acceptable dari segi engineering analysis. so that's why kita akan ambil untuk enthalpy 3 prime yang mengalami subcooler ni biasanya akan menyebabkan temperature coolant turun masuk dalam fasa cooling ah, sorry, compressed liquid maka kita kena buat estimation kita dapatkan h3 prime iaitu hf jadi Ia kita hf at t3 prime okay. dan proses throttling Okay. Proses throttling. Selepas daripada sub cooling ni ada throttle. Proses throttling macam biasalah. Garis tu apa dia akan menyebabkan constant enthalpy. Okay. Proses throttling akan menyebabkan constant enthalpy proses. So H part sama dengan H3 prime. Bukan H3 lah. Okay. Bukan H3 sebab throttling bermula dengan 3 prime. Bukan bermula dengan 3. Throttling bermula dengan 3 prime apabila adanya proses sub cooling. Clear? Okay. Maka H4 sama dengan H3. Bukan h eh, 3 prime, sorry. H4 sama dengan H3 prime. Bukannya sama dengan H3. So, pentinglah untuk kita dapatkan H4, kita kena tahu H3 prime. Okay, penting untuk dapatkan H3 prime. Okay, so ini, so bila kita ada proses subcooling, perhatikan. Bila kita ada proses subcooling, state 3 akan menyebabkan, apa, state 3 prime ni, adalah ke kiri daripada state 3. Betul? Ke kiri daripada state 3. Maka akan menyebabkan state 4 automatik teranjak ke kiri. Betul tak? Asalnya 4 kat sini. Sebab 4 follow 3. Ha, 3 kalau, kalau untuk proses constant enthalpy menyebabkan 4 duduk sini. Ha, yang diagram sebelum ni. Tanpa subcooling. Tapi dengan adanya subcooling, 4 teranjak ke kiri. Yang menyebabkan jarak antara 4-1 ni makin besar. Makin jauh. Okay, jarak antara tempat satu makin jauh, maka akan menyebabkan boleh menghasilkan cooling effect yang lebih tinggi. Okay, a higher cooling effect ada effect poraiter. So ini adalah engineering method untuk increase the COP of a refrigeration cycle. Kita boleh gunakan the subcooling process. Kita juga boleh gunakan superheating process, either stand alone ataupun in combination. Kalau superheating ada, subcooling tak ada pun boleh Kalau subcooling ada, superheating tak ada pun boleh Tak ada masalah okay, It can be a standalone Kalau dua-dua tak ada pun tak ada masalah Refrigeration cycle ni tetap boleh run Tak ada masalah Cuma COP dia uh, will be lower lah Daripada yang uh, maksimum yang dia mampu capai. Capai If there is subcooling as well as there is superheating. So dua proses ni hanyalah untuk increase COP tetapi tanpa dua-dua proses ni the, the cycle can still operate. Tak ada masalah. Alright? So ini adalah tambahan kepada the uh, basic operation. Okay. So untuk vapor compression cycle this is it. Sampai sini. Tak ada apa dah yang, yang, yang nak belajar kecuali sampai sini. Analysis dia berdasarkan all of the equation yang diberi dan pemahaman tentang peranan setiap proses you have to really to understand you have really have to understand the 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 role uh, how each process works apa efek dia kepada exit state untuk setiap proses jika dia diubah situ ubah sini contohnya di evaporator kalau ada spitting dia jadi macam mana state 1 kalau ada subcooling apa jadi pada inlet condition state 4 okay, untuk compressor kalau ada efficiency macam mana nak ambil kira apa maksud state 2A kenapa state 2A lagi tinggi daripada state 2S jadi benda-benda ni This kind of question saja yang kamu kena keep asking dan apa fahamkan supaya clear untuk analysis refrigeration. Okay. Overall sebenarnya ada uh, the, the difficulty untuk analysis refrigeration cycle ni ialah untuk dapatkan nilai enthalpy for each state. Itu je kerja dia. Dan dapatkan enthalpy 1, h1, h2a, h3, h3 prime, h4. Itu je sebenarnya yang tediousnya. Itu tedious. Ha, sebenarnya si cycle ni tak ada masalah. Okay. Tak adalah kata susah sangat pun nak faham. Tapi nak dapatkan data and talpi. Kadang-kadang memerlukan calculation yang ada apa interpolation of data. Okay, interpolation of data dalam table. Alright. Okay. Sebelum kita go for example, any question on the cycle principles? Any question on the vapor compression refrigeration cycle? Okay. Come on. Ah, students, tak ada question ke? Penat dah ke? Hello. Agak okay, senyap ni. <laughs> ada. Eh. Oh, okay. Okay. okay Ada soalan. Hmm. Kalau kau tak Kali ada question. tak apalah. Yalah tak apa-apa. Tak apa-apa. Tak, apa, tak, apa. tak ada soalan, tak apa. Okey, saya masuk ah, pada example tu. Ada? Tu tanya apa tu Hanis? macam tak ada. Okey. Okey, <laughs> tak apa-apa. Tak Okey, saya akan go direct kepada example ah. Eh. Maybe from there ada soalan. Mungkin nanti dalam apa nama tu? Dalam tutorial. <laughs> Okey. So kita tengok example this uh, this is a uh, quite straight ya, sure. example ya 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 semua ni nanti recorded kan sebab saya punya tadi ada yang macam saya tak uh, saya perlu ulang balik ada ada recording ada boleh download terus daripada team Okey, sir ya yeah. Okey. so saya go forward lah kepada example eh Alright, so cuba baca dulu statement ni. Ha, cuba baca, fahamkan dia. Ni, this is a normal statement yang kamu akan jumpa lah kalau untuk assessment. Okay. Tapi statement macam ni tak adalah untuk practical work. Kalau kamu kerja nanti tak ada orang bagi statement macam ni. Kamu kena tengok je kompres, apa sistem tu dan buat statement sendiri. Alright, so example number one. A vapor compression refrigeration cycle operates between 1.4 bar and 8 bar. Tu apa maksud dia? 1.4 bar, pressure apa? Logiknya TB evaporator and the lower pressure is evaporator pressure at bar higher pressure compressor pressure As, okay sorry condenser pressure okay condenser pressure itu so, benda yang pertama identify how to identify the pressures correctly okay and then uh, to maintain the freezer temperature at negative -15 degree C okay so itu target target of this refrigerator cycle ialah nak maintain satu freezer compartment ni pada temperature negatif 15 darjah Celsius. So kamu jangan tanyalah kenapa freezer tu pada negatif 15. Tu nak simpan daging apa jangan tanya. Okey, nak buat aiskrim ke apa jangan tanya. Kita nak as engineer kita tak payah tanya banyak, dia nak negatif 15, kita nak kena bagi negatif 15. Alright. So the refrigerant R134A. Okay, this is the one type of refrigerant that is commonly used. Okay, dia dalam family HFC. Okay, hidro, apa HFC? Uh, bukan CFC ya. Dia HFC. Hydrogen, chlorine, chlorine. Okay. Uh, tapi ni pun nak phase out dah. This is one of the most common refrigerant yang ada dalam dunia sekarang. Uh, widely used for aircon as well as fridge. Okay. Dan data ni, data untuk R134A ada dalam table of properties. Nah, jadi coolant yang ada kulen ni je yang ada dalam table of properties. Jadi kita akan pakai dan ni je sebagai rujukan kulen dalam syllabus kita. So the refrigerant will flows at a steady rate of 0.1 kg per second. Tu so, m dot. Okay, m dot untuk R134a. The coolant enters the compressor okay, with an isentropic efficiency of 85% to compressor efficiency eh yeah, 85%. The coolant enters the compressor at saturated vapor state. Saturated vapor bukan superheated. Dia betul-betul atas point G. Dia betul-betul atas point G. Pada pressure condenser tersebut. The condenser rejects the heat load to the ambient. The condenser reject the heat load to the ambient. Logik lah. Takkan nak buang ke longkang. Okay. So condenser akan reject heat load to the ambient surrounding air. Where the coolant exits at saturated liquid state. So itu, itu state tiga. Itu normal. Normal state untuk untuk coolant yang keluar daripada condenser adalah saturated liquid. Itu normal state. Dia. Okay, di soalan-soalan ada enam. Pelik-pelik soalan ni. Dia required compressor power to operate the system. Okay, compressor power. Work in. Tapi unit dalam kilowatt. And then the coolant exit temperature at the compressor. Temperature pula. Tanya temperature. Tak ada pun dalam formula tadi. Temperature. Ha, mana datang ni? The coolant exit temperature at the compressor. Macam nak calculate. Ha, ni mana T2. Eh? Exit compressor. T2A. Ha, bukan T2S. Sebab S sebenarnya tak wujud. Yang wujud A. So, T2A. Itu yang nak cari. Itu soalan nombor 2. And then COP. Jika sistem ni bekerja sebagai refrigeration cycle. And then COP jika sistem ni bekerja as a heat pump. And then number five, apa pula soalan ni? Maximum achievable COP. Ada tiga COP nak kena calculate dalam soalan ni. Tiga, empat, lima. COP R, COP heat pump dan maximum COP. Mana nak dapat ni? Tak ada pun saya tunjuk formula tadi kan. Ha, tak apa, don't worry. Kita boleh kita boleh solve. Kita engineer bijak. Eh, tak ada masalah. Boleh solve soalan-soalan ni. Yang nombor enam je pelik. Macam mana nak jawab? Nombor 6 Is the system suitable for Malaysia? Macam ha. mana nak jawab? Jawablah. Daripada 1 hingga 5 Senang nak jawab Jangan atur, calculate Nombor 6 ni macam mana nak jawab? Apa yang nak kena calculate? Is the system suitable for Malaysia? Ha. Okey tak apa Kita pelan-pelan kayu Start dengan nombor 1 First of all Okay. You, you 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 need to translate. Okay. You kena ada kemahiran, the skill untuk translate problem statement macam ni kepada bentuk ski, skematik. Okay. Bila sebut skematik, maksudnya apa? Skematik macam ni lah, diagram yang menunjukkan komponen dan juga uh, proses yang menghubungkan setiap komponen. Okay. Dan kes ni, uh, yang menghubungkan komponen adalah coolant, coolant flow tu. Maka kamu kena tandakan dengan betul. Skematik ni, Normally, ini saya rasa dalam kurikulum kamu sebagai untuk EM220 ni, this is the first syllabus, first course yang yang apa, yang mana kamu belajar tentang how to draw a schematic diagram of a system. Dalam chapter ni, dalam topik refrigeration ni. This is the first yang kamu akan jumpa untuk dapatkan skill. Skill membaca schematic diagram dan skill melukis schematic diagram of a system. Penting ke ni? Sangat-sangat penting. Sebab kalau kamu pergi kerja nanti, industri nanti, kalau kamu kena buat design, maintenance ke apa semua, kamu akan diberi drawing. Bukan drawing komponen, bukan drawing satu gear. Dia akan bagi drawing satu plant, satu kilang yang menghubungkan banyak device. Dia ada boiler, ada pump, ada kompresor, ada teban ke contoh-contoh lah. Kalau ada mesin tu, mesin ni semua dihubungkan dalam satu drawing. Yang kita panggil schematic. Kalau kamu tak kerti baca, hari ni masuk kerja, pagi masuk kerja, petang, dah kena buang. Kalau kamu tak kerti baca schematic diagram. So ini asas. Ha, ini hanya menghubungkan empat device, empat proses. Untuk satu kilang, bayangkan ada berapa mesin ataupun berapa komponen dalam kilang tersebut dia berhubung bekerja dalam satu balance plan. Okay, balance of plan kita panggil. Okay, balance of plan. So ini asas. Cuba belajar baca dan cuba belajar lukis schematic diagram dengan betul. Please eh? Sebab ini satu skill engineer. Tak kira lah mechanical ke, civil ke, elektrik ke, kimia ke. This is a skill wajib. Okay, skill wajib memahami dan me, me, apa, ada skill untuk memahami dan juga melukis schematic diagram. Okay, saya pernah ada student FIP yang mana saya test dia buat schematic diagram, fail. Fail pada minggu yang pertama. Pada ujung FIP 2, dia very skillful. Dia dah boleh guna software yang canggih untuk develop apa schematic diagram untuk sistem yang dia design untuk, untuk dia. Okay. Jadi so, skill ni kena diajar. Kamu kena belajar sendiri. Kalau kamu ada peluang untuk FIP buat benda ni, tak ada masalah. Tapi kalau tak ada peluang, habis. Masuk kerja tak reti baca. Schematic diagram. Kesian. Yeah. Alright. So, bila kita translate the problem statement kepada schematic, nah, maka inilah bentuk dia. So, make sure. Ha, ah, ni salah sikit ni. Alah, ni bukan negatif. Lima. Negatif lima belah. Sekejap. Okay, okay, okay. Alright, so ni sebab dalam statement negatif 15. Dalam diagram negatif 5 pula. Ha, jadi, sekejap saya nak cek mana satu yang betul. Saya rasa negatif 15 yang betul. Ha, tak apalah. Okay, kita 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 keep in, kita KIV ya. Eh, the value tu ya. Eh, negatif 5 di freezer dengan negatif 15 tu. Alright. Kita tengok mana satu yang betul. Yang lain, data-data yang lain. Pressure 1, 140 kPa. Fasa, saturated vapor. Betul. Compressor efficiency, 85%. Pressure 2 is 100 kPa. Betul lah. Eh? Superheated vapor. Mesti fasa dia superheated. And then fasa 3, uh, sorry, state 3, mesti fasa saturated liquid dah diberi kat sini tadi, mana tadi, statement. Ha, ni, saturated liquid state dah diberi. Dan fasa ni pun, fasa 2 tak diberi. Tapi, kamu dah confident tahu. Sebab dia proses exit daripada comp, pressure, confirm di superheater. Yang fasa 1 satu diberi, saturated, vapor kat sini, diberi. Alright. Okay, then the throttling, of course, lepas throttling, mixture. Okay, fluid kita R134A, M dot, R adalah 0.1 kg per second. Jadi data ni je lah. Jangan tak berapa jelaskan. Yang mana satu betul. 5 ke 15. Kita akan check dalam calculation nanti. <coughs> okay. So lepas lukis skematik, kamu kena translate pada TS diagram. Okay, saya nak bagi warning. Kalau TS diagram kamu salah, kemungkinan kami akan salahkan semua sekali all your analysis. Okay. Lecturer kamu mungkin akan bagi kosong semua sekali. Jika satu je salah. Tapi bergantunglah kepada mood ah. Yeah. Ya. Sorry ya. Eh? Ha. Uh, P saturated apa ni pressure dekat satu tu 140 kan? Eh? 140. 140 T saturated dia 18.8. Okey ni so maknanya kalau ni? negatif 5 ni dia duduk kat atas. Dia kat atas. Ha jadi salah lah ha. bukan 5 negatif. So, jadi kena negatif 20. Ah uh, sorry sorry kalau negatif 5 evaporator kena yang ini ni dia kena duduk dekat super heater. Kejap, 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 Ni kita lapan belah. Ni kita Satu lah, super sepatutnya. Satu ha, ni. Heater. Okay, okay. So, ha, dia kena tukar ni lah ha, statement ni. Maknanya kalau kita nak jadi state one ni super heat, uh, saturated, ha, dia ha. sepatutnya uh, ni adalah negatif 18. Ha. Betul? Kalau nak ni. jadi saturated 18.8 bagi statement ni, statement yang lagi tidak boleh. Ha. 18. ha. Alright. Dia nak saturated eh? Terus satu terus fitted. Ha. 18 ha. 18.8. 8. Alright. Kalau ikut table ni lah, table. Betul betul, betul, betul. betul. aku aku tak betul kan ni. dah, dah hari tu aku dah sebenarnya dah tahu tapi tak betul juga. Ah ha, tak payah bagi. Okey. Ha, okay. Alamak silap silap silap. Ha, nah, tu tak payah bagi pun tak apa ha. sebenarnya. Ha. Jadi saturated. Alright. Satu satu data ha. mungkin. Okay. Contohnya kita batalkan tu. Okey. Okey, thank, thank you, Thank you, Alright, alright. so dengan statement ni baru betul lah. Eh. Kita punya diagram dengan TS tu. Kalau kita nak state one ni, betul as saturated vapor, maka temperature freezer tu should be at negative 18.8. Nah, tak apa, nanti kita kita akan fahamkan nanti. Okey, yang, yang saya saya nak stresskan sekarang ialah tentang TS diagram. TS diagram. Right, so make sure fasa-fasa dia betul based on whatever faces of the state yang kita dah fix tadi. Okay, satu di sini at point G, dua uh, A dengan dua S ada, dua A, uh, sorry, dua S directly binit uh, straight, okay, straight lah, uh, straight line dengan point state one, tapi state dua A to the right, okay, to the right. Okay, tapi dua-dua berada pada pressure con condenser. Jadi temperature dua A lebih tinggi daripada temperature dua dua S state 3 make sure dia saturated bila saturated liquid dia duduk pada fasa f kat sini and then mixture okay, mixture eh untuk state 4 sebab mengalami proses constant and tapi so state 4 berada pada pressure evaporator Okay, so apa yang uh, Dr. aman cakap tadi ialah tentang uh, state 1 tadi dia tak dia tak tally okay, state 1 yang saya tulis saturated vapor tidak tally dengan freezer temperature dia okay, tak tally kalau saya ditulis negatif 15 tadi, itu menunjukkan uh, state 1, okay, kita, kita nak kena fahamkan tentang ni dulu, TL dengan TH, iaitu saturation temperatures. Kalau pressure evaporator ni 140 kPa, kalau kamu check table ni, 140 kPa, table berapa saya pun tak ingat, table A, berapa lah. Eh, okay. Uh, so dalam ni dah, dah diberi dah, negatif 18, so data tu yang salah. Okay. Uh, so ni, kita refer kat sini. Okey, diagram ni menunjukkan kalau kita refer pada table, pada 0.14 MPa, temperature tepu pada pressure ini adalah negatif 18.77. negatif 18.77 atau negatif 18 8.8 lah. Okey, so kalau temperature satu tadi 15, negatif 15, maka dia, dia tak boleh duduk kat point G sebab tak sama. Dia akan duduk pada temperature lebih tinggi iaitu di atas super superated state 1. so that's why statement tadi tak tally. Negatif 15 pun tak betul, negatif 5 pun tak betul. Sebab saya tak buat pembetulan. Saya dah saya dah tahu dah benda ni sebab daripada diagram ni sepatutnya dah tahu. Okay, saya dah tak buat pembetulan. Alright, itu sajalah. Kita maaf banyak lah. Okay, temperature tepu pula untuk condenser. Condenser pressure 0.8 MPa. Okay, temperature tepu dia kalau kita cek lah 31.31 .31 degree Celsius. So, ini adalah temperature TH untuk pressure condenser. Ini temperature ni sangat penting dalam analisis seterusnya sangat-sangat okay, penting. Kat okay, mana kita nak guna, nanti kita tengok. Alright. So, inilah diagram yang kamu kena ada. Seboleh-bolehnya, seelok-eloknya put in the pressure values and the temperature values. The saturation temperature values. Okay, masukkan eh, dalam GS diagram sebagai rujukan. Supaya kamu tak confuse dalam analysis nanti. The next step. Okay, step number 2 ialah assumptions iaitu steady state dan juga negligible potential and kinetic energy changes. Ini just a generalized assumption of the analysis. Step number three adalah energy analysis. Okay, kita akan buat satu-satu. Untuk analysis refrigeration, kita akan go state by state. Okay, state by state tetapi berdasarkan proses. Kita tengok proses apa dan kita buat analysis state by state. Contohnya yang pertama adalah analysis untuk proses compression. Okay, analysis untuk, proses. biasanya untuk saya lah, saya akan start dengan compression tapi ini logic, logical flow kita akan start dengan compression analysis iaitu proses 1 2A. Okey bukan 1 2S eh. 1 2A. Yang kita nak tahu H2A bukan H2S. Okey. Step 1 dulu. Okay, untuk proses compression 1 2A kita akan tengok state 1 dulu. Dapatkan data state 1. State 1 kita ada dua maklumat iaitu pressure dia 0.14 MPa dan fasa dia saturated vapor. So check table. Check table mana? Okey, ha ni ada. Table A12. Yo, so kamu boleh buka table yang saya dah bagi tadi upload dalam dalam file saya. dalam channel 5 channel 5 punya folder. Okey, ada pada table A12. Table A12 ni ialah pressure table. Apa maksud pressure table? Saturated pressure table. Dia memberikan data untuk saturated phase, mixture phase daripada point F Data-data daripada point F sampai point G. Data-data okay. untuk point F sampai point G. Itu nah, maksudnya saturated table. Tapi, tapi saturated table ni ada dua. Ada pressure table dengan ada temperature table. Jadi kita rujuk pressure table sebab kita ada rujukan pressure. Kalau kita ada rujukan temperature, kita guna temperature table. Adakah data ada kontradik? Tak pressure table dengan temperature table table A11 dengan table A12 sebenarnya sama je data dia. Data yang sama tapi diolah first column pressure dulu ke temperature dulu untuk memudahkan reference. Ah ni engineer hebatlah dia dah olah table untuk memudahkan kerja dia. Okay. sebab dia malas dia tak nak buat banyak kerja. Jadi dia buat je rajin mula-mula dah settle lepas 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 itu boleh guna dan dia boleh jadi malas. Senang nak buat kerja. Alright, so kita ada dua rujukan, maka pressure dan fasa. Pressure dan fasa, maka oleh sebab kita tahu fasa, so H1 should be equal to Hg. But state 1 adalah state G, saturated vapor. So rujuk Hg, H1 is equal to Hg at 0.14 MPa. Sama dengan 239.16 kJ per kilogram. Okay. So H1 senang je dapat. Tak ada masalah. Sebab state ni state 1. berada pada point G. Jadi data tu direct boleh dapat. Direct boleh dapat daripada table. Tak payah buat calculation apa-apa. Tak payah interpolate ke apa. Tak perlu. And then. Satu lagi data keluarkan. Satu lagi property. Iaitu entropy. Sebab kita akan guna entropy untuk analisis state 2. Entropy 1 is equal to SG. SG juga. Eh? SG juga. At 0.14 megapascal. Ni cara tulis dia eh cara tulis yang terbaik-baiknya lah untuk untuk thermodynamic analysis. H, H pada fasa apa, pada pressure berapa ataupun pada temperature berapa. Okay. Cuba latih untuk tulis macam tu. Jadi kamu sendiri tak confuse nanti. Okay. Kita dah settle step one. Ada enthalpy dan ada entropy. So dapatkan ni. Kena, kena belajar baca table tu. Kamu dah tahu dah tu. Dah belajar masa temu. Tetapi dah lama tinggal. Maka kena polish balik skill of reading the table of properties. Okay. Satu state 1. Sekarang kita nak tahu state 2A. Tapi sebelum kita tahu state 2A iaitu H2A, nak tahu enthalpy saja untuk 2A, kita kena buat analisis 2S. Tak boleh go straight pada 2A sebab 2A berkait dengan 2S. Okay. So kita buat calculation untuk 2S dulu. Dan 2S ni pressure dia adalah 0.8. Bukan lagi 0.14. Maka clearly state that. Spell it out. P2S sama dengan 0.8 MPa. Dan entropi dia, kita ada satu sifat yang kita tahu. Satu sifat state 2S yang kita tahu adalah entropi 2S sama dengan entropi 1. Maka nilai itu dah ada iaitu this value. Okay, this value adalah sama untuk S2S. Maka dengan menggunakan value entropi tersebut S2S dan pada rujukan pressure 0.8 MPa dan dengan mengetahui bahawasanya state 2s is in the superheated region bukan saturated lah, superheated region maka refer superheated table iaitu table A13 untuk pressure 0.8 MPa dan using entropy ni sebagai en reference okay, entropy ni sebagai reference pada pressure 0.8 MPa cari cari table 0.8 MPa superheated cari okey dan kalau dah jumpa table tu Tengok pada kolom entropi. Kita dah tahu sekarang nilai entropi 2S iaitu 0.94456. Ha, gunakan this value untuk dapatkan apa? H. By using the mathematical operation of interpolation. Okay, gunakan entropi sebagai rujukan untuk dapatkan H2S. Ingatkanlah yang nak buat interpolation ni. Ha, susah ni. Saya tak tunjuk dalam slide ni. Bukan kata tak boleh nak ajar tapi saya saya saja tak tunjuk. Sebab saya bukan cikgu matematik. Saya cikgu tema. Saya ajar tema ya. Matematik kamu buat sendiri. Sebab kamu dah belajar. Saya ha. Okay. sorry mas. Ha. Saya upload uh, property table. You all boleh download kat tu eh. Buka ha. Chat tu. Ha, kat chat boleh. Cantik. Ha, saya ada upload property table. You all so, ni. nanti boleh guna. Kalau belum ada buat. Ha. Download sekarang. Tengok. Kalau kamu tak ikut follow saya sekarang ni, kamu akan loss lah, miss lah, rugi besar ni dah step by step saya, dah, dah masukkan tu ha. table A12 ya dekat eh? tengok table A12 13, 13 ni. 13, yeah. ha, ya ha. alright, tak apalah saya, saya tak nak tunggu kamu buat macam mana tapi uh, kena train yourself how to perform interpolation dengan cepat. Ya, dengan cepat. Eh? So, kalau tanpa level kamu sangat cekap, kamu tak payah tulis apa-apa atau kertas kamu congak ya dan pakai kalkulator tekan je. Ya? Tengok table tekan je ya? nombor based on property yang ada dan boleh dapat jawapan yang betul untuk apa yang kamu nak. <coughs> Sebab interpolation ni sebenarnya adalah ratio. Ha itu key dia eh, kena ya? faham. Interpolation maths is actually ratio, operation ratio, nisbah. Ini okay, nisbah. Itu key dia untuk memahami apa dia interpolation. Alright, so saya go forward lah. Kamu buat balik problem ni nanti dan uh, improve your skill in interpolation. Relearn. Okay, relearn about interpolation. So, dapat H2S 275.4. And then the enthalpy ni yang kita akan guna untuk dapatkan H2A. Ingat, kita nak dapat H2A. So, macam mana nak dapatkan H2A? Kita gunakan compressor efficiency. Okay, hubungan isentropic efficiency of the compressor iaitu this this uh, relationship jadi perhatikan dalam equation ni ada h2s ada h1 dua ni dah ada 2s dah ada h1 dah ada h1 dah ada, h1 dah ada. so boleh dapat 2 a berdasarkan compressor efficiency value yang diberi maka dapat 281.1 okey ni logik jawapan ni logik sebab apa H2A lebih sepatutnya lebih tinggi daripada H2S. H2A lebih tinggi daripada H2S berdasarkan diagram ni. Position 2A lebih tinggi daripada position 2S. Maka tenaga dia lebih tinggi. Okay. Enthalpy is thermal energy of a moving fluid. Maka tenaga 2A sepatutnya lebih tinggi daripada 2S sebab temperature dia lebih tinggi. Alright. Okay. This is enthalpy to state 2A. Entalpi untuk state 2A diperoleh daripada apa? Compressor Efficiency Relationship. Jadi put in mind, inilah cara nak dapat 2A. Normal root. Normal root flow atau analysis flow untuk dapatkan H2A. Ini normal lah. Ada yang nanti ada kes-kes yang tak normal. Okay. Kita belajar yang standard dulu. Tak ada masalah. Okay. Jadi yang seterusnya adalah state 3 pula. Dah settle lah. Proses untuk compression dah settle. Kita tengok proses uh, 3 4 untuk menentukan state 3 and 4. Jadi state 3 ni senang senanglah ya. dia tak ada subcooling pun. State 3 berhenti pada saturated liquid. Maka dengan uh, uh, dengan relationship untuk state 3 dengan non conditions eh non condition untuk state 3 iaitu state 3 berada pada fasa saturated liquid maka refer pada pressure table A12 again tapi pada pressure 0.8 MPa maka H3 sama dengan HF at pressure 3 lah. At pressure 0.8 mega pascal. Okay. H3 sama dengan HF equals 95.47 kilojoule per kilogram. This is a very direct, uh, direct data yang kita boleh dapat daripada table. Baca je. Okay. Kenapa HF? Sebab dia state 3 berada pada fasa saturated queen. Ini ha, mungkin ada yang kamu masih confuse lagi. G tu apa, F tu apa. Ha, balik balik buku temu yang kamu ada. Ha, fahamkan balik. Sebab ini dah belajar dalam temu. Saya cikgu temu. Saya bukan cikgu temu. Alright. Jadi ha, kamu kena ada homework lah untuk, untuk refresh balik apa yang kamu dah belajar dulu. Okay, stay, untuk step 4, ha, step 4 tak ada masalah. Sangat-sangat senang. Walaupun pressure dia 0.14 MPa bukan 0.18. Bukan 0.8. Tetapi oleh sebab proses throttling, maka dia akan mengalami proses constant enthalpy expansion. And so, due to the throttling effect, H4 is equal to H3. So, ini senanglah untuk buat, untuk analisis state 4 biasanya, direct je. H4 sama dengan H3 dah setel. Tak ada masalah. Tak ada calculation apa. So, state 4. Okay. Tengok balik untuk slide ni. Ada soalan tak? Tentang cara nak dapatkan enthalpy ni. Okay. Question. Nak dapatkan enthalpy. Ini, ini adalah first phase analysis iaitu dapatkan enthalpy. Sorry, second phase. First phase adalah TS diagram. Draw TS diagram. Second phase dapatkan H untuk enthalpy untuk setiap state. Ha, ini third phase apa? Ha, third phase eh. Ha, okay. Ada soalan? Ada yang confusing. Man. Ha, sebelum kita tengok nak jawab jawab apa soalan-soalan yang diberi. Ha. Faham lah kau? Kau pengsan dah. Ini senang je. Topik, topik ni actually very interesting. very interesting. Banyak benda kamu boleh belajar. Nyam ya ni. Faham, faham. <laughs> Nanti kita bagi kuih ya. Wah, okey, Wan. okay, what? Okey, Wan Hello? Ah, ha, okay dah. Ha. Ni bandwidth tiba-tiba ha. tak ada tadi. So okay nah. Ah. Ha. Okey, kalau tak ada soalan saya go on lah. Faham semua kalau faham bagus. Okey, so tak apa kamu boleh tengok nanti slide ni. Um, should lebih direct lah senang je. Untuk, untuk untuk interpolation tu je yang kamu kena uh, relearn balik. Okey, so soalannya ialah macam nak dapatkan apa kaitan baca 2A. Ha, dalam tu dalam diagram tu dah, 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 beri dah. Jawapan dia 45.2. Okey. Soalan pertama bukan lagi pasal temperature. Soalan pertama tentang compressor power. Okay, tentang compressor power. So, dalam kes ni compressor power ialah uh, kita boleh calculate based on H2A tolak H1. Tapi darabkan dengan M dot. Sebab kita nak dalam unit watt. Okay. So kompresor di sini. Proses dia adalah 1 ke 2A. Okay, 1 ke 2A. Nah, maka cara dia H2A tolak H1 lah. Itu je. Dan kita dapatkan dengan M dot untuk dapatkan dalam unit kilowatt. So jawapan dekat sini 4.2. Nah, 4 kilowatt. So that is the compressor power. Apa maksud ni? W dot C Apa oh, maksud ni? W dot C A. C adalah compressor. W dot C adalah compressor power. A adalah untuk actual process Actual path Yang dotted line Bukan untuk isentropic okay, Ingatlah isentropic itu sebenarnya tak wujud Yang wujud hanya actual path Okay Second question The coolant exit temperature at the compressor okay, Kita nak tahu Ini jawapan dah keluar 45.2 degree Celsius Coolant exit temperature at the compressor So macam mana nak calculate Macam mana nak calculate Coolant exit temperature So basically guna guna semula method interpolation. Tapi interpolate for temperature. Ya, yang, yang tadi kita interpolate tetapi untuk dapatkan H menggunakan rujukan entropi sebab kita tahu entropi. Sekarang ni kita dah tahu H2A. Kita dah tahu H2A. Ha, maka gunakan nilai H2A untuk dapatkan coolant exit temperature by interpolation using the same table. using the same table, iaitu pada pressure 0.8 MPa, superheated table. Okay, superheated table. Gunakan data ataupun property yang diketahui untuk state 2A. Sebab kita nak tahu coolant exit temperature. Exit temperature pada state 2A, bukan 2S. 2A eh. So, maka kita kena gunakan rujukan sifat 2A. Yang kita tahu cuma satu, iaitu N tal enthalpy 2A, jadi gunakan itu sebagai rujukan, untuk dapatkan temperature 2A, uh, refer kepada table A13 In using interpolation maka dapatlah 45.2 45.2 darjah Celsius, so this is something that you need to train also, fahamkan macam mana nak buat, apa beza interpolation ini dengan interpolation yang sebelum tadi, untuk dapatkan H2S right, cuba dapatkan sebenarnya method dia sama, cuma konsep untuk uh, kita refer property yang mana itu yang berbeza. Okay. konsep refer property yang mana dan gunakan rujukan property yang mana uh, itu yang beza. Uh, tapi konsep interpo uh, method interpolation tu which actually the the same. Please kena asah kamu punya knowledge ataupun skill dalam interpolation ataupun using the table and okay, using the table. Okay um question adalah tentang COP if the system is used as a refrigeration system. Yeah, COP. So COP R sama dengan Q in over work in. Kenapa Q in? Sebab Q in adalah objektif sistem refrigeration. Jadi, lagi banyak haba diserap daripada semasa proses 41 ni evaporation lagi bagus. Jika sistem itu bekerja sebagai refrigeration. Okay, kita dah calculate tadi work in, maka kita calculate Q in. So, Q evaporator dalam unit watt adalah 14.369 based on H1 minus H4. Okay, H1 minus H4. Di evaporator. Okay. Alright. So, jarakkan dengan M dot supaya unit dia sama lah. Kilowatt dengan kilowatt. Maka dapat COP 3.37. Okay, 3.37. Jika sistem ini bekerja as a refrigeration system. So apa maksud 3.37? Apa maksud value ni? Kena faham. Okay, tengok term. Definition COP. 3.37 maksudnya untuk setiap satu unit kerja di kompresor sistem ini akan memberikan 3.37 unit of cooling effect. Q-in tu cooling effect lah kesan penyejukan apa yang berlaku di space, kesan penyujukan di space. Okay, maksudnya, satu unit kerja di, kompresor akan menghasilkan 3.37 unit of cooling effect di evaporator. Jadi maknanya kalau COP ni lagi tinggi value dia, lagi bagus. Sebab kerja yang sikit akan menghasilkan cooling effect yang besar. Okay, cooling effect yang besar. Okay, so itu yang target lah untuk as a refrigeration system designer ataupun operator nanti kalau kamu jaga chiller dekat kilang ke apa cold storage okay, cold storage dekat kilang ataupun kilang air batu ke apa semua kamu kena ensure setiap operation COP tu tinggi lebih besar daripada 3 Kalau kilang kena lebih besar daripada 3 Kalau kat rumah 2 ke tiga tu normal. Ya, dua COP 2 ke tiga tu normal. Tapi kalau kat kilang kena lebih tinggi daripada 3 Sebab kalau tidak dia tak efektif dia segi cost cost of operation. Ingat kilang dia nak kena buat duit. So cost menghasilkan all this cooling effect kena minimize. Jadi COP lagi tinggi, lagi minimum cost untuk run the system, run compressor. Alright. So COP COP refrigeration lah 3.37. Untuk kalau kita gunakan sistem ni sebagai heat pump, ni kalau kita guna sistem ni sebagai heat pump, maka yang bezanya calculation dia adalah objektif iaitu Q. Kalau hipam Q dia objektif dia adalah Q out. Kalau refrigeration objektif dia Q in. untuk work sama je. Okay, maka kita kena guna term Q out untuk calculate COP jika sistem ni bekerja as a heat pump. Okay. So untuk untuk Q out ianya berlaku di condenser. Okay, di condenser. So proses condensation bermula daripada 2A berakhir dengan D3. Maka H2A tolak 3. Itu nah, kita punya reference entalpi uh, enthalpy untuk calculate QR. So dapat 18.6 QR. Kenapalah, kenapa kenapa 18.6? Tengok ni. Eh? Saya dah explain ke belum last week? Okay. QR 18.6. Tapi Q in, haba yang diserap, cuma 14. je kan? haba diserap di evaporator cuma 14 kW. Tetapi kenapa haba yang perlu dibuang ke surrounding 18 kW? Mana datang ekstra 4 kW? Nampak tak soalan saya ni? Faham tak soalan saya? Kenapa QR tak sama dengan QE? Sedangkan sistem ni buang haba, logiknya apa-apa haba yang dibuang di kondenser ialah haba yang diserap di evaporator. Right, tu logik. Nah, tapi apa yang sebenarnya berlaku, kenapa QR lebih besar daripada QIN ialah kerana there is internal heat generation semasa proses compression due to energy that is being given to the coolant yang menyebabkan pressure dia naik, vibration dia naik, friction coolant tu naik, maka ada internal heat generation yang mana efek dia adalah temperature naik sekali dengan kenaikan pressure dia dari fizikal apa apa molekular fizik lah yang molekular fizik kena fahamkan daripada aspek tersebut maka that's why Q out ada extra ataupun ada more uh, uh, condenser kena buang haba dengan lebih banyak daripada haba yang diserap di con di evaporator sebab semasa compression ada extra 4 kilowatt of heat that is being generated secara internal dalam fluid tersebut. Maka haba tu juga kena di dibuang. Okey so tu bukan maksud dia kenapa Q out dia besar pada Q in dalam sistem refrigeration. So untuk Q out COP uh, COP untuk hipa, hipam hipam eh? COP untuk hipam ialah 4.37. Dan sebenarnya cara kita nak calculate COP hipam ni senang je. Kita kalau kita dah calculate COP R, COP refrigeration, maka COP hipam ialah Formula dia adalah COP refrigeration campur 1. Tengok jawapan eh. Campur 1 dia. COP hipam 4.37 COPR 3.37 COP hipam tinggi 1 daripada COP refrigeration untuk sistem yang sama. Okay? Dia lebih tinggi 1. Okay, ini dia punya memang rule of thumb dia. Rule, rule dia. Rule, rule untuk hipam dengan refrigeration formula dia eh. Okey. Soalan nombor lima. Okay. The maximum achievable COP. Macam mana nak jawab? Maximum COP lah senang cerita. What is the maximum COP untuk sistem ni? Tak kisahlah dia, dia bekerja sebagai refrigeration ke, dia bekerja sebagai heat pump ke. What is the maximum COP? Macam mana nak calculate? Okay. To calculate maximum COP meaning the system has to work dalam keadaan ideal. Everything is ideal. Baru dah dapat maximum COP. So idea cycle untuk vapor compression cycle ni adalah reverse Carnot cycle. Betul? Reverse Carnot cycle. Okay. Cuma kita rujukan pressure adalah rujukan pressure ni lah. 0.8 dengan 0.14. tu so kita calculate maximum COP sistem tersebut. Okay. Maka kalau kita rujuk sistem ni bekerja sebagai satu reverse Carnot cycle sebagai refrigeration kita kita ni, ni soalan ni patutnya what is the maximum achievable achievable COP if it is if it functions a uh, refrigeration system, alright? bukan sebagai heat pump, <coughs> sebagai refrigeration system. So kita boleh rujuk temperature saja. Okay, untuk calculate COP maximum, we can just refer to the saturation temperatures okay, of the system untuk calculate maximum COP. Tak perlu calculate, tak, tak perlu guna Q in, work in. Tak perlu calculate. Dia gunakan saturation, temperatures sahaja. Dan K ni untuk COPR, ialah TL bahagi TH tolak TL. Okay. TL bahagi TH tolak TL. So, apa dia TL, TH? Inilah dia. Okay. TL adalah negatif 18.77. TH adalah 31.31 .31 degree Celsius. Apa dua-dua temperature ni? Temperature tepu. Saturation, temperature untuk pressure masing-masing. Okay. Saturation, pressure asyok saya saturation temperature untuk pressure masing-masing. So ini formula dia untuk calculate maximum COP untuk refrigeration cycle. Maka COP dia adalah 5.07. 5.07. So masukkan nilai-nilai temperature tu dapat 5.07. So, kalau kita perhatikan semua ni value ni COP current cycle adalah 5.07. Maximum ni sepatutnya 5 tapi yang dapat cuma 3.37. Okey. Maximum COP sistem ni sepatutnya 5.07. Tapi COP refrigeration yang actual adalah 3.37. Mana ada loss potential sebanyak lebih kurang 2. Okey, loss of potential. Kat mana loss of potential tu berlaku? Kat mana? Loss of potential. Yang pertama paling besar di compressor. The losses within the compressor due to vibration loss misalignment, imbalance dan sebagainya. Okey, so, maknanya kalau kita nak kita, nak increase the COP, kita kena reduce the losses dalam compressor. And then losses yang akan berlaku lagi adalah pressure drop. Okey, pressure drop di mana? Di heat exchanger. Heat exchanger di mana? Ada dua heat exchanger dalam sistem ni, iaitu evaporator dengan condenser. Sebenarnya akan berlaku pressure drop yang okay, akan berlaku pressure drop. cuma dalam diagram kita, ni dalam TS diagram kita, normally kita neglect the effect of pressure drop. Okay. Ada tetapi kita boleh neglect. Kalau nak include, boleh include. Tak ada masalah. Okay. Boleh include. Tak ada masalah. Alright. <coughs> tapi pressure drop tu akan memberikan effect kepada COP. So apa lagi effect COP? Apa yang memberikan kesan kepada COP? Sebab dapat lima tapi dapat tiga ni. Ni. Bila kita tukar, terbang. Kepada Ta. Itu juga akan memberikan efek kepada COP. Okay, sebab empat ni teranjak ke, -ka, ke kanan. Asalnya empat lebih ke kiri. Dia boleh absorb more heat. Tetapi bila empat dia tukar ni tebal dengan valve Maka empat teranjak ke kanan. Tadi saya dah explain. Maka akan mengurangkan Q in. Maka itulah antara efek yang menyebabkan COP actual lebih rendah daripada COP reverse cannot cycle. Okay, clear? So, soalan ke-6 yang paling menarik. Is the system suitable for Malaysia? Macam mana nak jawab soalan ni? Pelik eh. Patut soalan macam ni kita keluar dalam exam eh. Satu soalan ni, is the system suitable for Malaysia. Kamu calculate dah. Kamu bagi justification. Malah nak tanya soalan banyak-banyak, temperature berapa, COP berapa. Saya nak tanya soalan satu ni dalam exam. Is the system suitable for Malaysia? Ah, ha, cuba kamu jawab. Bagi proof. Macam mana nak jawab soalan macam ni? Macam mana jawab? Ha, ini misalnya kata kamu salesman. Salesman untuk satu peti sejuk ataupun satu uh, chiller sistem yang besar kamu nak jual kat kilang air batu. Boh, kamu dah explain macam-macam macam macam-macam pasal macam -macam, macam -macam, macam -macam, macam -macam sistem kamu, design kamu. Ha, boh kamu tanya, bos yang apa orang nak bos kilang tu tanya, boleh pakai ke kat Malaysia? Ha? apa kamu nak jawab? Macam mana kamu nak justify? Boleh pakai ke? Ha? Boleh pakai? Boleh pakai ke tak boleh pakai? Dekat Malaysia. Okay. So macam mana kita nak jawab? Ialah by comparing. Okay. Comparing the condenser operating temperature with the surrounding temperature. Normally itu yang kita buat. Cara mudah. Okay. Cara mudah untuk kita dapat pastikan sistem ni boleh bekerja atau tidak di Malaysia ya, ataupun satu, satu tempat adalah compare condenser operating temperature ataupun dia punya saturation temperature. Compare dengan apa? Surrounding. Surrounding sekarang berapa? Ha, normal Malaysia berapa? Normal, normal surrounding Malaysia temperature adalah 30 30-32 lah. Okay, 30-32 degree Celsius. Okay, kalau kita ambil 30. Kita ambil 30. Surrounding temperature Malaysia adalah 30 degree. Jadi jawapannya adalah apa? Boleh ke tak sistem ni bekerja di Malaysia? Kalau surrounding temperature adalah 30 darjah. Kita ada rujukan apa untuk kita compare? Ni saturation temperature. 31. So, daripada sini. From this point to this point. Temperature coolant is 31 degree C. Mula-mula memang 45, 45 right. 45 bila haba dah dibuang ke surrounding sampai ke point dalam mixture ni maka temperature tidak berubah. Constant temperature at 31. Ha, maka ni temperature lowest dalam untuk condenser 31. So kalau kalau cooler, sorry, kalau ambient berada pada 30 degree. Berapa beza suhu antara coolant dalam condenser dengan uh, ambient? Only 1 degree Celsius. Betul tak? 1 degree Celsius. So, soalannya boleh ke heat transfer berlaku ke surrounding? Heat rejected to the surrounding. Boleh ke tidak? Boleh. Tak ada masalah. 1 degree is still a delta T. Maksudnya haba atau temperature coolant masih lebih tinggi daripada surrounding. Maka sistem ni boleh bekerja. Boleh bekerja di Malaysia sebab temperature coolant sentiasa lebih tinggi daripada temperature surrounding. Tetapi, tetapi okay, untuk ambient yang berada pada 30 and below lah. Kalau misal kata Malaysia ni, of course temperature kita ni cepat berubah. Betul tak? Temperature surrounding kita. Kejap-kejap 28, kejap-kejap 30. Lepas tu naik tengah hari 32, 33. Lepas tu turun balik 30. Kalau hujan jadi 25. Ha, maka oleh sebab temperature ambient kita cepat berubah maka biasanya kita referen temperature kita mestilah dahaja temperature bukannya normal surrounding temperature normal ambient sebab takut kita okay, takut kalau misalnya kata waktu tengah hari temperature ambient tiba-tiba jadi 35 tengah hari panas terik temperature cooler ni 31 maka haba tak keluar haba masuk sebenarnya ke cooler maka tak jadilah cooling kat sini tak dapat cooling effect di waktu tengah hari. Ha. Alright, dapat sikit je cooling cooling effect kat sini, terus dia dah masuk region mixture terus tak dapat cooling cooling effect. Maka ini bahayalah. Ataupun akan menyebabkan system malfunction lah atau cepat rosak. Ha. Maka that's why kalau kita nak pilih pressure, kita kena pilih pressure yang tinggi. Contoh so, Malaysia, kalau kita gunakan R134a sebagai coolant, 0.8 ah uh, sorry, 800 kilopascal dia kan. Lapan tu kilo tidak sesuai. Lapan bar tidak sesuai. Dia kena higher. Higher than 8 bar. Kalau kita gunakan R1348. Normally 10 bar. Kalau untuk fridge, kalau untuk ni 10 bar ke atas. Barulah kita akan dapat delta T yang confident. Lebih tinggi daripada surrounding at all times. Okay. Kecuali kalau rumah kamu di Cameron Highland, kat Genting Highland. Right. Ha, jadi oleh sebab surrounding kat situ jangan jarang apa dia taklah terlalu panas. Setiasa ada effect of cooling yang due to elevation. Ha, maka ha, boleh set pressure rendah. Ha, untunglah sebab kita, bila kita set pressure rendah, work in rendah. Maka cost ataupun bill electric rendah. Ha, itu dia punya positive effect kalau pressure rendah. Tapi kalau kita kat ground level Malaysia, tempat panas, kalau kat Shah Alam Kelang ni panas, right, maka pressure freeze kita kena set tinggi 10 bar. Biasanya. Okay, 10 bar baru dapat cooling yang puas hati. Okay, yang confident dapat cooling effect. Tapi build electric. masalah lah nak bayar. Okay. Ha, sebab pressure nak naik daripada. Contohnya daripada satu bar lah. satu bar pergi ke 10 bar. The pressure is. Pressure ratio is 10. Maka besarlah power nak. Yang diperlukan. Okay. So inilah effect-effect yang kamu kena tahu. As engineers. Bila nak design. Kamu kena tahu the effect of. All the parameter kepada performance Sistem, bukan setakat cari value Tapi tak tahu makna Apa ni maksud 3.37 apa maksud 14 kenapa 14, di sini 14, di sini 18 ha, Kalau ini pun tak boleh explain, payah ha saya dah explain Alright, okay So benda-benda ni Please This is something that uh, you have to explore on your own, banyak baca Okay banyak baca So jawapan akhir untuk soalan nombor 6 ialah sistem ni suitable Yes but only for ambient below 30 Maknanya peti sejuk ni kamu jual kat Cameron Highland okey lah Boleh Kamu tak menganiaya customer kamu Tapi kalau kamu jual peti sejuk ni dekat Sya'alam Kamu menganiaya customer Sebab akan ada masa-masanya peti sejuk ni tak function Peti sejuk ni dia bukan dia peti sejuk jadi peti panas right? Sebab haba masuk Alright Okay so that is example number one Okay, ada soalan tambahan tu saya bagi tu. Q6 plus is the system able to meet its design function? Is the system able to meet its design function? Uh, okay, ini patutnya based on um, soalan okay freezer tadi. Okay, freezer temperature. sebab saya dah ubah saya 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 confuse ni. Kenapa temperature? Free freezer tadi tak sama dengan temperature saturation. Okey. Sebenarnya untuk menjawab soalan 6 plus ni. Okey 6 plus. Okey. Sekarang ni kalau misal kata freezer temperature kita nak lah negatif 18. Oleh sebab kita dah pilih pressure 0.14 megapascal, temperature tepu dia pun negatif 18, maka of course jawapan untuk soalan 6 plus ialah yes. Is the system able to meet its design function? Yes. Sebab suhu tepu dengan suhu freezer space yang kita nak adalah sama. Tapi kalau misalnya kata temperature space yang saya nak adalah negatif 5. Temperature space yang saya nak negatif 5. Temperature freezer. Pressure kita pilih ni. So jawapannya yes ke no untuk soalan 6 plus. Is the system able to meet its design function? Bawah ni nak negatif 5 aja. Space nak negatif 5. Suhu negatif 18. Okey ke tak? Okay lah tak ada masalah. Sebab space temperature yang kita nak lebih tinggi temperature dia daripada temperature coolant. Maka kulen tu boleh bagi negatif 5. Okay boleh menyejukkan ruang sampai negatif 5. Ha cuma nak kontrol dia payahlah sebab akan akan ada lagi heat transfer secara automatik yang akan keluar. So dan dapatkan negatif 5 tu mungkin kena dah sampai negatif 5 kena stop refrigerant. Okey kompresor cool, kena stop. Ha supaya tak membenarkan kulen mengalir. Ha, baru dah dapat maintain negatif 5. Kalau kulen terus mengalir freezer temperature tu akan turun lagi. Dari 5, 6, 7 sampai sampai lagi 18. Baru oh, dia stop. Ha, kena faham eh. Ha, so itu maksud uh, Q6+. plus. So kalau misalnya kata saya set freezer temperature ni saya nak negatif 20. Negatif 20. Ha, maka jawapan dia untuk soalan 6 plus ni tak tercapai. The, the system will not achieve its function. Sebab temperature space yang kita nak lebih rendah. Okay, negatif dua 20 tu lebih rendah daripada negatif 18. Temperature coolant. So tak boleh dapat negatif 20. Paling rendah suhu yang boleh dapat adalah negatif 18. Kamu tiup kamu kamu tiup macam mana pun tak dapat juga. Okay. kamu tolong nak, nak, sejukkan lagi. Tiup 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 tak dapat. Eh, tak dapat juga negatif 20. Alright. So ini adalah maksud soalan 6 plus. Macam mana kita nak pastikan sistem kita achieve dia ada objektif ialah kita tengok freezer temperature yang kita nak tu berapa Maka okay, kita set project evaporator yang sesuai. Okay. Berdasarkan temperature coolant. Okay, clear? Alright, saya rasa untuk example tu ni saya tak go through. But this is another question that can assist you in uh, further understanding the refrigeration cycle. Dalam kes yang ni ada superheating. Super dan ada subcooling. Okay, yes, so ada splitting dan subcooling so dia punya flow dah ada lah untuk jawapan dia kat sini. Maka saya minta untuk example number 2, you do this on your own. Penat dah saya explain dan saya rasa saya dah explain cukup lah untuk kamu faham how to perform a refrigeration analysis dengan tepat. Right? Okay. So all of the flow of analysis ada di sini. Okay soalan soalannya pun tak ada tak lah, bukan bukanlah killer question normal question je tak ada masalah kita tengok tentukan state satu-satu eh satu-satu nak tentukan berapa banyak haba yang dibuang di condenser, di sapula macam ni nak calculate macam ni nak eject uh, exit temperature ada compressor ni kita dah buat dah tadi interpolation so kena latih latih buat interpolation banyak-banyak untuk different kinds of problem okey so Soalan dia nak cari flow rate liquid dengan vapor portion. Ini lain sikit. Soalan nombor tiga ni pelik sikit. What is X4? Apa maksud X4? Dryness fraction. Okay, dryness fraction maksudnya pecahan kekeringan. X ni menandakan berapa banyak vapor. Berapa banyak kandungan vapor dalam satu mixture. Ingat anda boleh sebut mixture. state 4. State 4 berada pada kan mixture. Ya, yeah, state 4 mixture. So bila disebut mixture ada vapor, ada liquid. Cuma berapa banyak vapor, berapa banyak liquid. Ha, nombor ni persoalan tu kita nak tahu juga berapa banyak. So bila sebut, bila buat analisis untuk mixture, phase, kita akan buat calculate, kita akan buat calculation ini X ni. X ni dipanggil dryness fraction, pecahan kekeringan ataupun vapor fraction je lah. Berapa banyak vapor. Dryness fraction tu menandakan berapa banyak vapor yang ada dalam mixture tersebut. Contohnya dalam jawapan ni, X4 sama dengan ini maksudnya vapor adalah 34%. Vapor adalah 34% daripada mixture tersebut. Selebihnya adalah fasa liquid. Semacam so, mana nak dapat vapor fraction X4 ni? Ini formula dia. Ni atas. This one. Okay. Saya tak tunjuk dalam apa uh, analysis sistem. Tapi ni formula dia. H, uh, dia secara umum dia H sama dengan HF plus X HFG. So, saya rasa saya akan apa, tulis balik ni lah. Dalam bentuk umum. Dalam okay, bentuk umum. Eh, nampaknya selain ni. Okey. So, dalam bentuk umum, inilah fresh. Inilah formula untuk kita calculate the vapor fraction. Allah. Oh, point ni dia. Pening dah. Penat dah dia. Okay, eh? baru boleh respon. saya nak, dia nak provide satu formula lah. Yang untuk kamu calculate. Okay. This formula ni, H. Bentuk dia macam ni lah. H at any point of X. H untuk mana-mana point. Untuk mana state. H sama dengan HF F ni F kecil eh. HF F kecil. So uh, tak apalah tak biar macam tu lah. H sama HF plus X HFG. So apa maksud persamaan ni? Inilah untuk calculate. persamaan ni adalah untuk calculate mixture phase. Okay. Um, dryness, traction relationship okay. in mixture H so formula ni kita boleh guna untuk calculate X iaitu dryness fraction okay. so nilai H dalam K ni dah diketahui iaitu enthalpy state 4 dah diketahui Mata, macam mana tahu H4 H4 kita tahu sebab kita dah tahu H3 ni hubungan throttling okay. 4 sama dengan 3 prime dalam K ni jadi so, nanti 9.4 so kita dalam case ni kita guna nilai entalpi yang diketahui untuk untuk state 4 untuk calculate berapa x4 okey hf dengan hfg okay, hf nilai hf dengan nilai hfg boleh refer table saturated table untuk dapatkan nilai tu pada pressure condenser sorry pada pressure evaporator pressure ponform pada hf dengan hfg direct daripada table H4 adalah nilai yang kita dapat sebelum tu daripada analisis maka X4 ni yang kita nak tentukan. So vapor pressure dalam kes ni 0.34%. Okay. Untuk liquid phase dia satu tolak X4. Okay satu tolak X4. So benda-benda ni sebenarnya kamu dah belajar dalam dynamic analysis masa subjek termo lah. Untuk pelbagai jenis cycle yang kamu dah buat sebelum ni. Ha, jadi saya bagi ini dalam bentuk ringkas dan kamu explore balik melalui buku yang kamu ada, nota-nota yang lama untuk fahamkan semula tentang maksud-maksud all of these terms. Alright, saya, saya dah bagi secara ringkas sajalah. Okay, untuk habiskan sistem, uh, sesi hari ini, kita, saya akan go through a little bit tentang multi-stage compression refrigeration cycle. Just a bit lah. Habis ni habis lah. Ada dua slide. Ada dua slide je lagi. So, apa pula sistem ni? Multi-stage ni? Okay. yang kita belajar tadi adalah vapor compression cycle. Yang ni yang depan kamu ni pun sama, vapor compression cycle. Tetapi menggunakan dua ataupun lebih kompresor. Sistem yang kita analyze tadi only a single compressor. Itu sistem yang simple untuk fridge untuk aircon. Untuk kilang air batu, untuk untuk apa cool storage yang besar-besar, di kilang ke dia supermarket ke Biasanya dia nak jimatkan elektrik. Betul tak? Nak jimatkan kos. Untuk menghasilkan cooling effect. Okay, cooling effect di evaporator ni dia nak besar. Tetapi kos power input dia nak kecil. So biasalah tu. Untuk industri. Right? Okay. So macam nak buat? Sebab kalau kita tahu kalau cooling effect dekat sini besar, Q in nak besar, Q out kena besar. Maka temperature yang kita nak kena naikkan tinggi. Baru dapat cooling effect. Sorry heat rejection rate yang cepat. Right, bahawa sistem tu boleh function dengan betul. Jadi nak dapat temperature tinggi, temperature empat tinggi, pressure kena tinggi. Maka power input akan jadi besar. Bil elektrik akan jadi tinggi. Right, so akan ada effect. Nak dapat Q in tinggi, cost electricity besar. Ha. itu normal untuk refrigeration systems. <coughs> so, in order to reduce Okay, the cost of electricity, cost of the work input lah untuk satu sistem penyujukan yang besar, maka multi-stage compression system ni biasa digunakan uh, untuk tujuan tersebut. Meaning, ha, tapi kalau ikutkan macam tak logik lah. Kenapa tak logik? Macam mana guna dua kompresor boleh jimat bandingkan dengan guna satu kompresor? Ha. Kalau ikut simple direct thinking. Kalau guna satu kompresor power 1 kW, kalau dua kompresor power 2 kW. Lagi besar bil. Lagi besar power, lagi tinggi bil. Right? Macam mana pula ni? Macam mana kau boleh kata kita guna multi-stage compression boleh jimatkan cost of operation. Itu nah, tu dia punya seni. Seni engineering. Engineering ni, ni bukannya sign mat je. Engineering ni is a form of art. Seni. Kamu reti susun proses-proses saintifik tertentu, kamu akan dapat efek-efek tertentu. Macam kamu belajar muzik lah. Ada chord A, B, C, D, E, F, G. Ha, susun dia. Susun dia cantik-cantik, kamu akan dapat satu bentuk irama yang berbeza-beza. Betul? Ha, sama juga engineering. Ini okay, sama. Saiz dia sama. Proses-proses yang kita refer sama. Tapi cara susun dia akan menghasilkan efek yang berbeza. Maka dalam kes ni, multi-stage compression ni is used in industries with large heat loads that require condenser at very high pressure. The total work input is optimized by using a two-stage compression ataupun lebih, lebih lebih. Lebih compression pun boleh. Dua, dua ataupun tiga compressor tu biasa. Tapi dalam prosesnya ada mixing. With mixing in between. Ada mixing. Tapi mix apa ni? Kalau ikut diagram ni. Keluar daripada evaporator, saturated vapor. Okay, satu lagi state step one. Masuk kompresor yang pertama kita panggil low pressure compressor. Apa jadi? Low pressure compressor akan increase the pressure pada satu intermediate pressure. Bukan sampai pressure tinggi lagi. Bukan sampai pressure condenser. Low pressure compressor tak compress refrigerant, refrigerant sampai condenser pressure. Tak. Sampai satu pressure tertentu saja. Okay, terhad. Apa, apa satu intermediate pressure kita panggil. Intermediate pressure. Siapa berlaku di, at the intermediate pressure ni? Pada state 2 dua dengan tiga bercampur dapat sembilan. Ha, ni masuk diagram ni, ada diagram ni. Dua campur tiga dapat sembilan. Okay, dua adalah superheated vapor. Tiga adalah saturated vapor. Mana superheated vapor? Vapor ni, vapor dalam dua fasa. Superheated dengan saturated akan bercampur dalam satu kebuk. Bagi mixing chamber. Okay, mixing chamber ni kat sini. Ini mixing chamber pada, pada sini. Alright. So akan menghasilkan satu je output. Iaitu satu vapor. Superheated vapor. Yang berada pada fasa sembilan. Temperature 9 adalah di tengah-tengah lah antara dua dengan, temperature 2 dengan 3. Macam kita campur air panas, campur air sejuk. Dapat air suam. Okay. supaya so, Superheated vapor ni lebih kurang macam tu. Dia berada pada pressure yang sama tapi pada temperature di tengah-tengah ataupun di antara 2 dan 3. So dia dalam fasa vapor sepenuhnya. Bila masuk adalah high pressure compressor dalam fasa vapor sepenuhnya. So high pressure compressor ni akan increase pressure 9 kepada pressure 4. Pada pressure 4 ni lah. Barulah pressure con Yes sir. Pressure for ni sangat tinggi. Dia bukan 10 bar, dia maybe more than that, maybe 15 20 bar. 15 20 bar. Ingat untuk peti sejuk rumah kita saya sebut tadi, sesuai dalam, dalam pressure range 10 bar. Oh dapat temperature yang sesuai. Tapi kalau untuk kilang kita nak lebih tinggi. By heat heat react rate di condenser ni, Q out lebih cepat. So, bila Q out lebih cepat, Q in lebih cepat. Jadi segi kadar, dari segi time. Ha nah, ni kita main time lah. Sebab kalau kilang dia based on production time. Jadi nak dapatkan time bukan setakat quantity of heat that can be absorbed and rejected but time, time based operation. Maka nak besar. Q out nak besar, Q in nak besar. Alright? Baru dapat ais yang banyak, boleh baru boleh jual aiskrim ke apa dengan quantity yang banyak. Okay, so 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 apa jadi? 4 5 biasalah condensation. And then 5 6 adalah proses throttling dalam valve. So bila throttle sekali daripada pressure condenser ni pressure paling tinggi, dia akan drop pada pressure intermediate. Dia bukan drop habis sampai pressure evaporator. Tak ah. Ha? Dia sampai pressure intermediate saja. So fasa 6 adalah mixture. Okay, cuba sekarang ni pada fasa mixture dipisahkan. Okey. ni akan masuk satu device yang panggil flash chamber. So akan berlaku pemisahan antara vapor dengan liquid. Ingat. Nampak kan? 6 ni. 6 ni adalah mixture. Dan kita faham bahagian mixture ni ada liquid dengan vapor. Tapi yang akan absorb heat, yang akan absorb heat yang efektif sebenarnya cuma satu bahagian, iaitu liquid. Maka kenapa vapor tu nak kena masuk sekali dalam evaporator? Tak payah. Jadi tiga ni dibuang, flash. Flashing ni maksudnya dalam technical term industri, flashing maksudnya pisah. Okay, flash. Flashing, pisah. So flash chamber ni memisahkan vapor dengan liquid. Okay, dalam, dalam fasa saturated dua-dua saturated vapor dengan saturated liquid. Mana 0.7 dan 0.3. So tiga ni saturated vapor directly pergi mixing chamber. Dia tak payah masuk evaporator. Tak perlu bekerja untuk absorb heat. Dia memang tak boleh nak absorb heat dah pun. Tak banyak pun boleh absorb. Dia masuk ni pun habis berah. Lah. So bagian saturated liquid dia yang masuk dalam evaporator. Clear? So, lah. So 7 kena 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 expand dululah supaya dropkan dia pressure dia sikit. So daripada totally liquid dah jadi jadi vapor balik sikit tapi sikit je. Ha, liquid masih lagi banyak. So 8 satu yang akan, absorb heat. 8 yang akan absorb heat. Alright. Ha, so sistem macam ni dibina untuk menjimatkan cost. Cost apa? Cost compressor power. Work output. Walaupun pressure 4 ni tinggi tapi cost dia tidak tinggi mana. Mana dia bukan double. Ha, dia bukan guna dua compressor bukan double power. Ha, dia bukan double. Dia macam ni lah. Ha, macam konsep macam ni lah kalau kita lah. Okey, okey. okay. Uh, okay. Misal kata kita nak naik gunung Kinabalu. Nak panjat gunung Kinabalu. Kamu lah. Kamu nak panjat. Saya malas nak panjat. Kerja bahaya saya tak nak buat. Kamu panjat. Em nak panjat gunung Kinabalu nak sampai ke atas. Tak pada, start daripada tapak kaki gunung. Daripada kaki gunung. Kamu berlari naik. Berlari tak berhenti. Ya, tak berhenti sampai ke puncak. Sampai ke tak? Sampai ke tak ke puncak Kinabalu tu? Berhenti. Apa, apa? Berlari tak berhenti sampai ke tak? sampai. Okey sampai-sampai tak sempat pacak bendera mati dah. Okay, tak sempat pacak bendera dah mati, penat. Okey because you are you you work dalam keadaan stress to achieve the objective. Cuba bayangkan kalau kamu berlari daripada kaki gunung sampai ke tengah, sampai tengah-tengah berhenti. Berhenti, masuk air, buat lagi, minum kopi, menyanyi lagi. Okey berehat kejap, tidur apa. Esok pagi, jalan balik. Berlari lagi. Tak apa, berlari je Tak nak berjalan. Berlari juga. Sampai ke puncak. Sampai ke tak? Sampai. Boleh pacak bendera. Boleh menyanyi. Boleh dapat serang, minum serang kopi lagi. Baru mati. Okay, sebab orang gila je berlari naik gunung. Alright? Confirm mati juga. Alright? Tetapi, meaning the, the the amount of work so the total tu adalah less. Okay, the amount of work that you you require ataupun the stress. The stress of doing the work lah the stress of doing the work is less kalau kita agihkan kerja okay, kepada beberapa fa fasa Ini konsep yang digunakan pakai multi stage compression cycle yang pentingnya kompresor itu dia tak dia tak burn out easily ataupun apa kompresor boleh kerja lama kita agihkan kerja compression itu kepada dua jadi dia boleh kerja lama dan setiap bahagian compress sikit je okey compress sikit kompresor pertama satu kedua kompresor kedua 9 ke 4. Di mana pressure ratio dua-dua ni kecil je. Contohnya ada pressure ratio dia 5, 6 macam tu je. Tak, tak ada sampai 20 pressure ratio. Jadi dia tak stress. Jadi tak cepat rosak dan cost of, of input dan operation akan jadi rendah. Ha, itu konsep dia. Konsep. Alright, satu lagi untuk sistem dalam industri adalah absorption refrigeration cycle. Ingat yang sistem tadi, multi-stage ni banyak digunakan. Banyak digunakan di kilang-kilang sekarang. Okay. Tapi ini yang, yang advance. Ini yang future. Masih lagi dalam development, ada setengah-setengah tempat dah pakai. Sistem ni sangat advance sebab dia tak pakai kompresor langsung. Tak pakai kompresor langsung. Adalah pump sebiji kat sini. Tak pakai kompresor tapi pakai pump. Bila guna pump, the work is very very low. Okay. the work is very very low. Tapi pump hanya handle liquid. Kalau kompresor handle vapor. Hal itu tu beza. Dia sebut pump handle liquid. Kompresor handle vapor. Semana pergi pump? Sebab kalau tak ada pump, macam mana nak dapat pressure condenser yang tinggi? Macam mana nak dapat temperature yang tinggi yang sesuai untuk heat rejection di condenser? Okay, Sistem ni sama. Ada evaporation, ada evaporator, ada condenser, ada valve. Cuma kat sini, belah kanan ni patutnya ada, kita dah biasa dengan apa? Ada compressor. Belah kanan. Tapi sini tak ada. Dia pekerja dah semua ni. Ha, cooling water, rectifier, generator, solar energy mana datang pula ni? Adjust valve, absorber. Ha inilah dia dipanggil absorber, absorption sorry, absorption refrigeration cycle. Saya tak nak explain banyak, kamu boleh baca. Tapi secara umum ni saya nak bagi tahu this is the future of refrigeration systems. Yang mana the work using a compressor is replaced by thermal energy coming from a source. Tak kira lah sama ada solar energy ke ataupun waste heat energy. Waste heat energy contoh macam exhaust daripada kilang ataupun exhaust kereta. Kamu nak guna exhaust kereta. Nak gerakkan sistem dalam ni supaya pressure cooler ni naik. Nah, itu objektif dia. Bahagian yang belah kanan ni yang kamu nampak semua yang kamu tak tahu apa apa function ni. Function ni sama dengan compressor which is to increase the pressure of the coolant. Ya, okay, increase the pressure tapi dengan cara tidak memerlukan power yang besar cuma power yang kecil saja kat sini kat pump sikit saja sikit sangat tapi power tu datang dari mana-mana energy tu tetap kena ada tetap kena supply kepada coolant tapi dalam bentuk thermal bukannya kinetic power bukan shaft power tapi thermal power yang digunakan untuk increase the pressure kepada pressure condenser yang kita nak. Ha, tapi ni benda-benda ni apa? Ha, ni kamu baca. Saya dah tulis semua ni cantik-cantik. Elok ni. Apa tak tak faham ke? Allah Allah lah. Bah, okay, kalau saya ajar benda ni kat dinding, dinding pun faham insyaAllah. Ha, kan? Right. So ini adalah sistem termaju dan insyaAllah sistem ni akan digunakan pakai dengan meluas. So you need to understand this. Okay? Meluas in the future lah. So you need to understand this. Kita gantikan compression power using mechanical dengan thermal energy gunakan thermal energy untuk increase the pressure. Jadi dengan cara tu kita boleh gunakan free thermal energy. Sebab free thermal energy ni banyak. Contohnya solar kan. Solar dan juga exhaust waste heat. Waste heat, haba buangan. Daripada macam-macam proses dalam industri. Banyak sangat waste heat dalam dunia tu. Maka kita boleh, kita boleh guna untuk run aircon, system, refrigerant system dan sebagainya. Okay, clear? Cuba baca dan jadikan ini sebagai satu satu bentuk apa futuristic uh, understanding of refrigeration system yang akan datang lah. Okay, takkan ni ada soalan. Habislah kat situ untuk refrigeration chapter. Saya tak tunjuk analysis untuk multi stage lah. Ya. Uh, tak ada masalah. Jangan tak tu saya risau. Untuk, untuk perasa nanti sampai single stage je. Ya. Tapi multi stage ni penting kalau kamu nak ada career dalam uh, refrigeration ataupun HVAC, HVAC systems nanti. Okay, any question? Any question at all tentang refrigeration daripada A to Z? Any question? Sebelum kita tamat kan? 12 lebih lah. Saya pun tak sedar saya cakap 2 jam lebih Ada ke tak orang dengar ni saya tak tahu? Sir. Sure. Ya. Yeah. Ada. Sir. Ya. Yeah. <laughs> Yang maximum achievable COP tu. Maximum COP, okay. Contoh one tadi. Hmm. COP RCC tu memang kita compare dengan COP R je. Yang COP. Okay, R ya. Soalan saya tadi, soalan saya ni sepatutnya ditulis dengan betul lah. The maximum achiever COP. Okay, saya tulis tambah. If the system works, works as a refrigerator. Contohnya, refrigerator. Ah, uh, salah itu. Refrigerator. Okay. Sebab kalau nak calculate uh, maximum COP, heat pump, uh, formula dia lain. Uh, kalau kita ambil dia sebagai satu refrigerator, ni formula dia TL, TL ke atas. Tapi kalau sistem ni kerja sebagai heat pump, atas ni lah TH. Yang bawah sama. Okay. Bawah dia TH. Betul apa uh, uh, betul kan uh, apa yang saya jawab ni? Itu ke yang kamu nak betul -betul. tahu? Uh, uh, uh. jadi jadi soalan ni soalan ni saja yang tak tak tepat. Jadi saya dah saya dah betulkan eh. Dia kena specify sistem tu bekerja sebagai apa baru kita boleh calculate COP dengan cara yang betul. Ha uh, tu jawapan dia. Alright, thank you. So ada lagi soalan? Okay. Ha, saya nak kamu Question 6 dengan question 6, 6 6 plus ni 6 dengan 6 plus ni Ini dua ni soalan paling penting Dalam example 1 6 dengan 6 plus Faham kan? Itu yang paling penting kamu kena boleh jawab Sebab ni berkait dengan teori Dan berkait dengan sains Dia bukannya matematik Yang kamu tengok soalan 1, 2, 3 ni More on mathematical side Analytical okay, Tapi soalan 6, 6 plus scientific logic. As engineer, kalau kamu tak ada scientific logic, fail. Kamu kamu sekarang tengah, tengah buat design, kan? design project. Kalau kamu buat design project, kamu scientific fundamental kamu yang untuk project tersebut, untuk design kamu tak betul, silap lah kamu. siap. Sains tak betul. Ya, tapi calculation Bagian nak rak 10 muka. Sains dia tak betul. Itu masalah. Jadi make sure sains kamu betul. Barulah matematik tu take place sebab hierarchy of knowledge ialah based on STEM term dia STEM S M E T bukan stem kita biasa dengan stem science technology engineering math tu salah dari segi hierarchy hierarchy of apa hierarchy of knowledge hierarchy of knowledge kena start dengan science dulu statement lepas tu math cara nak calculate sebab setiap science ada matematik dia ada equation dia dan dah tahu semua tu science dengan math engineering process akan gabung dua tu untuk menghasilkan sesuatu produk. Produk dipanggil teknologi. Teknologi fit balik masuk sains, fit balik masuk math, fit balik masuk engineering process untuk improve everything, untuk gain more knowledge tentang sains, math dengan tech supaya dapat teknologi, teknologi yang lebih baru. so itu hierarchy. Ini sains yang paling penting, asas. Sains paling penting, bukan math. Kamu banyak konsen pasal math. Macam nak calculate tu, macam nak calculate ni. Tapi sign dia, make sure kamu faham. ya. Eh? Ni bukan untuk subjek teman saja, but for every single subject that you are going to learn or still currently learning. Okay? In everything in life lah, basically. Science dulu, statement dulu. Baru math. Barulah faham dulu tu, barulah boleh olah dalam bentuk yang kita nak. Memenuhi satu objektif. Okay? Alright, that's it lah. Untuk hari ni, so um, Um, slide ni saya dah letak dalam dalam, saya akan ganti balik kot ganti baru ok kalau tak ada apa-apa soalan lah, saya pun dah penat kamu dah penat okay, terima kasih banyak insyaAllah kita next week akan start on new chapter on air conditioning ok air conditioning ok terima kasih banyak saya so, ucapkan banyak terima kasih kepada semua yang stay daripada awal sampai akhir dengan lecture ni walaupun mungkin ada break-break sekejap kamu break saya tak tahu tak ada masalah tapi your spirit semangat kamu nak belajar, saya ucapkan banyak-banyak terima kasih Assalamualaikum Warahmatullahi Thank you doctor Thank, Thank, Thank you sir Thank you sir Thank you sir Thank you sir Alhamdulillah Thank you sir Okay Thank you very much sir. Thank you doctor uh, Alright so hopefully nanti your Uh, lecturer buat dalam apa nama tu tutorial nanti lah eh for detail yang yeah, order aspect tu order problem okay okay meh thank you alright okay meh thank you okay you ta.